Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam ruangan dialog wanita. Hari ini adalah hari yang ke-11. Hari ini siri yang ke-11. Tajuk forum kita pada hari ini ialah Hak asasi wanita dari perspektif Islam dan antarabangsa. Sebelum saya memulakan perbincangan, saya ingin mengambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah. Selamat Hari Wanita kepada semua sama ada pertama sekali kepada mereka yang berempat di hadapan saya ini, saya seorang lelaki-laki dan kepada seluruh orang bangsa kita, bangsa Malaysia dan seluruh Dunia lah, di mana saja. Eh. Wanita itu tetap wanita juga walaupun bangsa apa dan di mana mereka berada. Jadi mengenai tajuk hak asasi ini, kita mungkin uh, pada peringkat awalnya, kita cuba bincang dulu sebab mungkin tidak semua orang yang menonton ini faham. Saya hanya sebagai satu intro, saya lebih suka bercakap tentang zaman-zaman uh, lampau. Eh? Jadi dalam pengajian tentang mungkinlah ini intro kepada pengajian undang-undang lah kita ada dua profesor undang-undang kita kat sini dia kata manusia ni bila mula lahir di dunia ini masing-masing berebut rezeki untuk hidup. Hmm? masing-masing memperjuangkan hak masing-masing. Oleh kerana itu, untuk menyelesaikan pertikaian hidup dalam masyarakat, maka mereka perlu kepada pemerintah. Maka lahirlah kerajaan. Apabila lahir pemerintah ataupun kerajaan, maka dalam banyak keadaan, kerajaan itu bersikap tidak adil kepada masyarakat. Mungkin kerajaan menggunakan banyak kuasa sampai kepada peringkat menindas masyarakat. ini saya bercakap tentang idea-idea kuno lah tu. Zaman Romawi, zaman Yunani dan sebagainya. Maka lahirlah timbullah idea tentang hak asasi. orang saya rasa kalau apa tu dibincang oleh Plato dan sebagainya tentang hak asasi tapi saya tidak nak bawa ke sana lah sebab kita nak bincang yang dalam dunia moden. Oleh kerana itu saya sebelum tu saya kena tanya apa tu Dr Sharifah dulu yang mewakili Islamik punya site ini sebab Islam datang pada zaman sebelum modernism. Maknanya bila kita bincang Islam dan antarabangsa, maka kita kena ambil sikit latar belakang tentang keadaan sebelum lahirnya dunia moden, iaitu kita cuba faham apakah prinsip atau pandangan Islam terhadap wanita dan bagaimana Islam telah setakat mana Islam membina pengertian yang betul tentang wanita kemudian kita bawa kita lihat kepada perkembangan apabila lahirlah dunia moden. Ya lah Ah, Dr. Sharifah, Dr. Hajah Sharifah. Oh maaf. Saya tidak perkenalkan lagi ya. Eh? Ini sudah terlupa ni ya. Eh? Okey, sorry. Jadi kita ini ada empat ahli panel. Yang pertamanya Dr. Hajah Sharifah Nuraida Haji Wan Hasan. Saya tidak tahu Wan Wan Perak ke Wan Kelantan ke Wan Terengganu ah. Eh? Wan Sarawak Datuk. Wan Sarawak. Ha, oh, Wan Sarawak ni orang Brunei eh, lah iaitu Ketua Jabatan Kepimpinan Kualiti dan Inovasi Institut Aminuddin Baki Cawangan Sarawak. Ya Cawangan Sarawak tu kat Kuching ni dah Amina Baki dah. Ya saya yes. Ya yes, okey. Kemudian yang kedua ialah Profesor Dr Najibah Muhammad Zain daripada Ahmad Ibrahim Kuliah of Laws Icon. Universiti Islam Antarabangsa Malaysia UIAM. Yang ketiga Profesor Datuk Noraziah Muhammad Awal daripada Fakulti Undang-Undang Universiti Kebangsaan Malaysia UKM yang pernah menjadi Timbalan Naik Chancellor di UKM yang juga Pesuruhjaya Sohakam sekarang ini. Yang keempat Datuk Halimah Muhammad Said ini juga seorang yang terkenal dalam kalayak uh, masyarakat kita di Malaysia iaitu tim ahli pemikir Kementerian Perpaduan Negara. Jadi keempat ini daripada berbagai-bagai komponen yang ada dalam masyarakat kita. InsyaAllah kita cuba bincang sebaik mungkin pada hari ini. Saya Mahmud Zudi sebagai moderator kepada perbincangan ini dan kita ada Dr. Basri Hussein sebagai penerbit kepada program kita pada petang ini. Baik, saya macam saya katakan tadi, saya nak bagi soalan kepada Dr. Haji Sharifah dulu, iaitu tentang pandangan Islam secara umum mengenai kedudukan wanita. Kita bagi tiga minit seoranglah. Ha? Mm, -mm. Silakan, Dr. Sharifah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Rabbil Alamin Allahumma atinu fusana taqwa Anta khairan man zakat wa, Anta wali yuhu maulaha Terima kasih yang berbahagia Profesor Datuk Dan juga rakan-rakan Sifu-sifu ahli panel saya Yang saya hormati lagi segani Jadi berbalik uh, kepada soalan Datuk tadi Berkaitan kedudukan wanita dalam Islam eh. Saya yeah. ingin bawa kita uh, Untuk uh, pergi ke zaman uh, apa uh, Zaman asal, awal kedatangan Islam di mana kalau kita lihat bagaimana baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mementingkan, memuliakan wanita itu di mana Rasulullah SAW menyebut uh, pesanan uh, pesanan pada wanita itu peliharalah wanita-wanita kamu jangan hmm. aniaya mereka, jangan tindas mereka jaga makan pakai mereka Rasulullah tu sebut bila? pada ketika Hajatul wada ya uh, khutbah takbir hmm. baginda di mana datuk dan juga rakan-rakan alif penal hari itu adalah hari yang sangat mulia hari yang sangat kita katakan hari maghfirah, hari keampunan di padang arafah pada apa pada masa hari jumaat dan pada ketika itulah Rasulullah baginda menasihati ataupun berpesan kepada Uh, umat Islam pada ketika itu. Jadi kalau kita lihat di sini bagaimana dalam diri Rasulullah itu mementingkan memuliakan wanita itu, masya Allah. Tidak boleh kita nak nak ungkap lagi lah. Kalau sekarang kita bercakap tentang apa uh, hak wanita sebenarnya hak wanita itu sudah ada lama dah, sudah diberikan oleh, sudah ditinggalkan oleh Rasulullah SAW kepada kita ya datuk dan kalau kita hmm. lihat di dalam al-Quran saya ingin bawalah eh penonton-penonton kita melihat di dalam al-Quran Karim sendiri ada banyak surah-surah ada ada surah eh tentang wanita hmm. itu surah an-nisa ada banyak hmm. di dalam itu pesanan -pesan. surah lah lelaki tak ada ni uh, surah al-mukminun ada datuk Ya, oh, dia tak tu adu. dia bila mukminu tu masuk mukminatlah. Ya. Ha. Ha. Ya. Tapi setakat ini apa yang betul-betul menyentuh tentang wanita adalah surah an lah. Dan kalau kita uh -huh. lihat uh -huh. dalam al-Quran juga disebut uh, tentang uh, Sri Kandi Sri Kandi kita kan. Mayam hmm. juga disebut di dalam al-Quran iaitu bonda kepada apa Nabi Allah Isa alaihi dan uh, bagaimana kita lihat uh, uh, Islam sebenarnya memberi satu tempat yang tinggi kepada wanita-wanita kita. Di dalam Al-Quran pun disebut bagaimana tentang uh, hak ya, hak wanita sebagai. Ada banyaklah kalau nak dibahagikan kategori di sini kita boleh bagikan kategori sebagai apa? Hak wanita sebagai ibu ya. Ada hak hmm. anak ya, penjagaan anak-anak dan sebagainya, hak nafkah, ada sudah ada hak pewarisan harta pusaka sudah ada datuk. Hak nafkah hmm. anak, nafkah idah dan sebagainya. Segala-galanya sudah ada dalam Al-Quran. Tapi cumanya saya ingin membawa... Itu tak sedap. Itu cuma oh tu tak sedap. Ah ha, Itu datuk. Itu saya guna cumanya ni. Cumanya kadang-kadang hmm. penaksiran kita dalam kita membawa ideologi ataupun ada apa yang terdapat di dalam Al-Quran itu uh, dari sudut penafsiran kita doktor ada uh, ada yang menafsirkan ianya secara harfi nafsi uh, penafsiran secara perkataan demi perkataan itu yang menyebabkan hak-hak uh, wanita hukukul mar'ah dalam uh, al-Quran ini ditafsirkan dengan uh, pelbagai penafsiran uh, itu yang membawa hmm. kepada uh, pelbagai ideologi-ideologi eh, eh ideologi. salah ke penafsiran secara literal ni? Uh, saya tidak kata salah datuk hmm tapi kita perlu juga ya datuk merujuk kepada tafsiran-tafsiran ya uh, ahli tafsir kita ya buka jugalah kita kita tafsir itu iyalah kalau kita lihat apa uh, contohnyalah uh, ya. uh, contoh saya saya nak uh, tunjukkan di sini contohnya dalam uh, dalam khazanah contoh ya dalam penjagaan hmm. anak di mana kalau dalam dalam Al-Quran dia ada sebut, kalau nafkah dan sebagainya pun ada menyebut. Tapi bagaimana penditilan itu kita perlu uh, lihat lagi. ya Kita perlu lihat lagi uh, apakah yang uh, dimaksudkan ataupun ditafsirkan oleh mufassirin, mufassirin supaya ianya kita kata blend dengan undang-undang Islam yang sedia ada, hmm. uh, dengan pemikiran-pemikiran dan ideologi-ideologi dan juga pandangan-pandangan semasa lah, ya. Hmm, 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 hmm. Okey, itu pandangan Islam dan kita tahu Islam diturunkan pada zaman peralihan eh? antara peradaban lama dengan peradaban moden dan gitulah pandangannya. Jadi, uh, uh, Prof Najibah untuk membantu para pendengar kita, terutama para pendengar yang tidak biasa berbincang tentang hak asasi manusia ni saya nak minta Prof Najibah huraikan tentang idea tentang hak asasi manusia dalam masyarakat moden. Saya sebut dulu dalam masyarakat kuno tadi kan. Ya? Jadi bila kita dah barat bangkit balik dan berlaku modernisasi dalam masyarakat kita maka idea tentang hak asasi manusia ni timbul semula. Kata orang dalam perkembangan ilmu, kita ambillah kata psikologi. Psikologi itu sebenarnya diasaskan oleh Islam. Tetapi apabila dunia Islam jatuh, maka ilmu psikologi itu telah dikembangkan di Barat. Dan di mana psikologi Islam itu terhenti, Barat telah kembangkan, maka lahir psikologi saintifik. Psikologi di Barat, jadi nampaklah apa tu terkebelakangnya Pengajian Islam pada waktu itu tu, ha? jadi sekarang ini kita nak bincang secara umum untuk membantu mereka lah, Prof. Najibah. Ya, silakan. Terima kasih. Itu uh, ahli-ahli panel yang saya hormati. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi bila kita bercakap tentang sama ada lama ataupun baru. itu hmm. eh, dalam masalah asasi manusia ini, kalau daripada pemahaman saya lah. Seperti so, mana yang Ustazah sebut tadi ya, uh, mana dia adalah kesinambungan ya, daripada yang lama kepada yang baru tu. Hmm. jika tidak ada kita kata pun ya, pada pada masa yang lama tu juga dia akan membawa kita kata masalah-masalah itu ke hadapan juga. Sebab kita yeah. berhadapan ya. dengan isu manusia. Ya. Jadi hmm. manusia ni itulah ya, mana uh, dia berkait dengan isu hubungan kemanusiaan ni. Jadi kalaulah dia tidak diletakkan di atas landasan yang betul. Maka isu itu sama ada baru atau lama, dia akan terus uh, akan membawa kepada uh, kita kata masalah-masalah itu. Jadi hari ini walaupun kita kata apa uh, kalau dulu kita kata ada asas-asas uh, agama yang menerangkan tentang uh, hak asasi manusia dan kita tahu Quran itu begitu cantik uh, mm -hmm. membincangkan hak asasi manusia terutamanya tentang kita kata tentang uh, protection atau perlindungan kepada wanita dan sebagainya ya. tetapi kenapa yeah. hari ini kalau kita lihat isu-isu itu masih lagi tidak dilihat selesai ya, mm. dalam apa namanya dalam menangani uh, hubungan uh, apa, kalau orang apa pembarak kata hubungan gender lah ya, maknanya hubungan yeah. antara lelaki dan wanita ya mm. jadi mm. Uh, <coughs> jadi kalau kita tengok yang macam sekarang ni uh, aspek-aspek seperti perjuangan ke arah feminisme Ya ke arah liberalisasi ke apa kenama dia globalisasi dan sebagainya itu ya kita tengok makin makin bercambah dan makin kuat ya. Jadi mm -hmm. saya sebenarnya uh, atau uh, uh, apa ini, uh, suka nak melihat balik sikit kepada sejarah lama saya ingat datuk pernah cakap dulu bahawa um, Islam ni tidak berkembang Maknanya dari sudut kita kata apa pemikiran perkembangan ilmu tu tidak tidak sehebat uh, Western uh, kita kata apa. Uh, Perkembangkangan mm -hmm. itu di barat eh? uh, walaupun sebenarnya asas kepada ilmu itu diambil daripada Islam yeah. Jadi kalau dalam undang-undang mm -hmm. ini kita tengok macam undang-undang uh, prosedur eh? uh, Mahkamah mm -hmm. itu sendiri sebenarnya adalah asasnya daripada Islam Tetapi tidak dikembangkan dalam bentuk yang sistematik Sebagaimana yang ada di ilmu-ilmu uh, itu yang wujud di barat Dan juga yang kita yeah. amalkan di mahkamah sivil dan sebagainya kan Ya eh? mm -hmm. Jadi timbullah isu-isu isu lama ya isu-isu lama yang yang kita nampak ya bila ia menyebut tentang manusia ni begitulah uh, hakikatnya dan dan saya rasa macam uh, apa uh, kita lihat uh, kenapa uh, apa uh, masyarakat mengatakan masa zaman Rasulullah yang sahabat-sahabat dulu ya zaman kegemilangan Islam ya uh, zaman kita-kita Islam juga tapi masih lagi uh, apa nama dituduh ataupun dibrandkan sebagai apa namanya mengamalkan ataupun diskriminasi terhadap wanita ya. Yeah. Jadi saya sebenarnya apa namanya mungkin kalau kita balik semula kepada sejarah ya kita lihat bagaimana perbezaan ya di zaman Rasulullah zaman sahabat zaman tabiin dan tabi tabiin dan sebagainya perkembangan apa-apa undang-undang Islam bagaimana umat Islam pada zaman seterusnya itu terbahagi kepada beberapa pemikiran-pemikiran seperti Uh, ada yang menjadi kita kata traditionalists ada yang menjadi hmm. modernists hmm. ada yang menjadi liberalist dan sebagainya kan jadi dia balik semula kepada isu interpretasi sebagainya yang ustazah sebut tadi ya hmm. uh, jadi kalau kita lihat uh, pada kurun ke apa ke 17 18 isu-isu eh, ni timbul balik sebab apa sebab uh, apa nama ni uh, perkembangan uh, terutamanya dalam hal-hal yang berkaitan dengan apa namanya lelaki dan wanita ni tak selesai jadi saya hmm. sebut macam contohnya isu-isu poligami isu-isu perceraian isu-isu anak dan sebagainya sampai sekarang pun hmm. masih lagi tak selesai kerana yeah. sebab apa sebab undang-undang hmm. kita tidak mampu untuk untuk nak apa namanya untuk nak menangani isu itu dalam bentuk yang lebih adil ya, kerana apa kerana undang-undang ya, kita contohnya lebih bersifat apa nama ni kalau kita nak kata bias saya pun tak pun suka lah nak kata bias tapi bagaimana ianya di apa dikubal dan sebagainya itu jadi kita nampaklah bahawa yang menjadi susah di situ ialah wanita itu sendiri ya. Jadi saya rasa masalah-masalah kegagalan ya, terutamanya dalam kita mentafsirkan itu ia adalah isu metodologi sebenarnya ya. Sebab Islam ni perlu ditafsirkan ya. dan kita tahu dalam kaedah fik kita lihat apa um, uh, apa hukum hakam tu dia akan berubah dan perkara yang boleh berubah yeah. dan mengikut perkembangan yeah. masa dan zaman. Tapi mm -hmm. kita hari ini kita tidak tidak mengabiki tidak begitu mengembangkan undang-undang itu mengikut perubahan masa dan zaman ya. Sebab mm. kita masih lagi duduk balik kepada uh, teks lama. Saya ingat you Ustaz sebut uh, teks lama, kitab-kitab fikah -kitab yang lama yang sangat bagus sebenarnya tetapi tidak dapat ditafsirkan dalam bentuk yang moden. Jadi bila mm. kita Uh, uh, apa kita berada dalam uh, zaman kita sekarang yang dianggap zaman modenlah eh mm -hmm. uh, yang anggap, yang kita dianggap di zaman moden ni jadi kalau kita lihat kepada shadow report kepada sidau kepada uh, apa hak asasi apa nama ni uh, antarabangsa dan sebagainya jadi perkara yang selalu dipersalahkan ialah undang-undang uh, syariah kan ya eh? dilihat dikatakan oh diskriminasi mendiskriminasikan wanita dan sebagainya eh? sebab apa sebab banyak lagi isu-isu yang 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 kita hadapi pada hari ini tidak dilihat selesai. Ya. Jadi saya balik sebelum pada isu tadi lah. Jadi saya, ingat tadi pagi ya. tadi pun uh, Prof. Uh, uh, apa Kak Azia kita bercakap tentang isu perkahwinan kanak-kanak kan ya. Oh. Uh, uh, jadi jadi itu pun uh, tidak dapat ditangani dengan baik kan ya. Uh? Itu tak termasuk hmm. lagi isu-isu lain dalam undang-undang keluarga yang always dilihat sebagai uh, apa nama ni um, uh, membawa kepada diskriminasi kepada pada wanita. Jadi hmm. saya rasa sama ada uh, zaman lampau ke zaman moden ke ya. Jadi kalau kita gagal menguruskan hal-hal yang berkaitan dengan manusia itu mengikut uh, kesesuaian ya, uh, kesesuaian masa, kesesuaian uh, persekitaran ya, yeah. uh, kesesuaian uh, apa faktor-faktor tertentu bagi itu tadi, macam contoh tadi saya sebut pasal isu hadanah ya. Uh, hmm. Jadi hadanah yang kita pakai itu lama-lama lama ya. Jadi undang-undang itu ada sebab kerana uh, macam mana kita takrifkan undang-undang itu jadi uh, menyebabkan uh, timbulnya tarik tali dan sebagainya. Jadi kita ya. tidak mengambil uh, perkatan pengasa masa. Dan saya rasa dalam bab ini barat lebih baik. Kenapa? Kerana uh, mereka apa nama ni melakukan perubahan itu berdasarkan kepada data-data yang ada dalam jadi dia buat research Extensively yeah. Dan yeah. researchnya Biasanya kita akan berjumpa Dengan fitrah manusia Kan eh? Betul mm -hmm. kan mm -hmm. Jadi fitrah tu Dia mencerminkan Oh inilah sebenarnya Manusia itu sendiri Jadi dia Dia apa nama Dia mengarahkan Perubahan-perubahan itu -perubahan ah, Dalam hal-hal tertentu lah Bukan semua Benar ya. Dalam hal-hal tertentu uh, Merubah supaya sesuai Macam yeah. mana kita nak Menguruskan Kita kata apa Masalah manusia ni Dengan baik Dan mm -hmm. uh, Apa nama ni Dan uh, uh, Kita kata Equitable lah eh? Maknanya Saksama Walaupun Uh, saya tak apa setuju nak guna perkataan equality ya eh. equality yeah. tu uh, kesamaan itu tak semestinya okay. sama uh, yeah. kan eh? ya yeah. mm -hmm. <coughs> okay. terima kasih Prof Najibah uh, Prof Datuk Azia uh, saya minta sambung sikit Prof Najibah uh, dah sentuh dah dari segi literature dari segi apa ni apa yang ada convention dan sebagainya. Cuma kita sekarang ini bila kita nak bincang tentang dunia moden, kita ni orang legal ni dia tahu lah daripada saya ni literature tu kalau pergi mahkamah kendian sekali dah dah. Dah tak ada undang-undang, tak, tak ada akta, tak ada apa apa pergi situ. Jadi sekarang ni kalau kita nak cakap tentang hak asasi manusia, wanita, mana rujukan kita tentulah kepada apa tu sama ada konvensional sama ada declaration ke jadi yang baratnya apa dia yang Islamnya apa dia mudah kita menjadi tempat rujuk nanti kita bincang silakan terima kasih untuk Assalamualaikum sebenarnya ya kalau nak dicakapkan mengenai ni saya mungkin saya sambung sikit apa perundangan Najibah tersebut tu sedikit kerana bila tak sedar punya macam kita tak boleh menangani macam Islam terkebelakang sebenarnya kita ni sebab sistem perundangan kita tu yang sudah sedia ada dan pembahagian kuasa yang ada dalam perundangan tu yang menyebabkan perundangan Islam kita tu nak susah nak berkembang ketika Yang kedua ialah persepsi, banyaknya persepsi bahawa hmm. kalau undang-undang hak asasi ni, so tu pun Datuk ditubuhkan 20 tahun lepas 21. So 22 tahun lah kalau tahun ni, tahun uh, 21 tahun. Boleh, boleh. Cuba sentuh sekali sikit mengapa so ditubuhkan. Okay. So, so Hakam tu ditubuhkan pada tu tahun... Dialog uh, antara tu Mahathir dengan Musa Hitam. Ha? Boleh? Saya, saya mak, tak tak, mahu maulah berbincang hal-hal tu. <laughs> Tapi <laughs> bagi saya, sebab kita Malaysia juga hmm. pada tahun hmm. 1995 menandatangani dua konvensyen. Ini hmm. Convention Bangsa-Bangsa Satu, satu uh, SIDO, hmm. uh, Convention on the Elimination of Discrimination Against Women dan kemudiannya CRC, Convention on right of the child Dua-dua hmm. convention ni kita tanda tangan Dengan reservasi Dan reservasi itu hmm. nampaknya standard uh, Maknanya sama uh, Kalau bawah SIDO ada perkara-perkara Yang dikatakan Ini uh, yang saya nak sebut ya. Dikatakan bertentangan dengan hukum Islam Dia macam blanket cover Dia kata kita hmm. reserve sebab dia bertentangan Dengan perlembagaan atau dengan undang-undang Islam. CRC pun begitu uh, Misalnya saya ambil contoh perkara 14 um, CRC konven uh, uh, mengenai hak kanak-kanak kepada agama. Kita reserve kerana katanya kita memang dah ada peruntukan dalam perlembagaan perkara 124 agama anak hendaklah ditentukan oleh ibu bapa atau penjaga. Tetapi dari segi uh, wanita juga kemudiannya isu-isu um, um, citizenship ya kewarganegaraan, isu isu uh, uh. semua itu di reserve kerana dia bertentangan mungkin dengan perlembagaan ataupun dengan undang-undang Islam. Um, jadi bila bercakap mengenai undang-undang antarabangsa satu lagi ialah persepsi masyarakat tu bila sebut je ini convention daripada bangsa-bangsa bersatu mm -hmm. ramai yang bagi saya orang Melayu Islam untuk akan kata ni adalah convention atau undang-undang dari barat yang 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 di, di yang hendak dikembangkan di Malaysia dan mungkin boleh membawa pandangan-pandangan liberal ataupun menjadikan kita lebih liberal dan sebagainya. Jadi bila kita juga sebenarnya suhakam itu ditubuhkan atas asas adanya keperluan itu. Bila kita tanda tangan konvensyen, kita tak ada pun satu agensi hak asasi manusia sebab di, dunia luar bila bangsa-bangsa bersatu menguruskan konvensyen, kita tanda tangan agensi ataupun institusi yang menjaga hak asasi ini mesti ada. Dan dia mestilah satu badan bebas dan berkecuali. Jadi dari segi itu, itulah tuntutan masyarakat pada masa itu dan apabila kita menandatangan di Convention. Dan di Malaysia juga, kita kena faham juga bila kita tanda tangan Convention mana-mana konvensyen -mana atau declaration kita bukan dia terus menjadi undang-undang kita dia dalam undang-undang antarabangsa dia ada signatory menjadi penanda tangan, signatory hmm. dan kemudiannya kita ada perlu ratifikasi perlu menerima undang-undang itu konvensyen itu dalam undang-undang kita untuk sido bila kita menerima sido itu kita meminda perlembagaan kita datuk perkara hmm. 8 eh, perkara 8 itu kita pindah dengan memasukkan perkataan jenda atau yeah. yang diterjemah sebagai jendela sebenarnya terjemahan mm. itu tak tak berapa tepat. Mm. Sebenarnya dia dia masih pakai perkataan jenda kerana jenda bukan sak bermakna mm. lelaki. Yeah. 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 Peranan. Jadi bila kita pindah pada tahun 19 Kita pindah pada 2001 Jadi bayangkan Dan pada masa daripada 2001 tu Kita dah ada institusi hak asasi Dan di situlah saya rasa Mulanya pandangan-pandangan ini Sebab masyarakat mungkin tidak terdedah Kepada konsep uh, hak-hak ini dan hmm. se, se dan bagi saya isu wanita ini adalah isu yang asas <tuk> kat Malaysia dalam banyak isu-isu ya, itu dan kita meluluskan di negeri-negeri kita buat di peringkat kebangsaan dulu di wilayah persekutuan kita ha, meluluskan nak mengiktutkan Islam ini. pada tahun 83 84, 84 dan terus sampailah hingga kita oh. meminta hmm. ia sebulan pada 2002, 2003 jadi ya. itu dia punya flow dari segi hak dan masa itu ramailah yang dilabel feminist dilabel sebagai apa ni bersikap liberal tetapi sebenarnya kalau kita tengok balik content atau isi kandungan convention itu sebab tu saya rasa kadang-kadang orang barat dia rujuk Quran gitu juga dia juga merujuk hadis dan sebagainya sebab saya membuat Uh, saya yang membuat uh, penyelidikan untuk Suhakam pada masa itu mengenai mm -hmm. Rezervasi Sido yang bertentangan dengan hukum syarak saya buat dengan uh, profesor Syarifah Hayati jadi dari segi itu kita melihat apakah peruntukan bertentangan atau tidak yang mana yang tidak bertentangan kenapa kita patut menarik balik uh, rezervasi tersebut kemudiannya Sido itu CRC juga hak kanak-kanak orang macam tak nah, apa pula lah nak cakap pasal hak kanak-kanak dan kita tahu anak itu anak Allah kepada kita Tetapi ramai ibu bapa beranggap Anak tu hak dia, suka dia lah nak buat macam mana Dan ini termasuk <tuk> sampai ke tahap pendera dan sebagainya Jadi bila begitu, kalau kita tengok secara asasnya Konvensyen-konvensyen ini memang mengambil nilai sejagat Dan kebanyakan nilai sejagat itu kalau kita cari Puncanya ada dalam Islam itu sendiri jadi um, okay. saya merasakan bahawa hak wanita itu sudah ada dan cuma kita dari segi culture budaya dan dari segi kehidupan kita kebiasaan kita meletakkan wanita pada tahap tertentu dan itu menyebabkan kita mengalami cabaran yang lebih hebat bila kita nak buat mahkamah syariah memberi wanita hak dan menyatakan wanita ada hak pada ini kepada itu dan ramai yang masih lagi bercakap mengenai dia kata wanita ni lebih emosi apa dia kata saya saya tak ingat sembilan nafsu dan <laughs> yang yang sel selalu dikatakan dan itu sendiri saya melihatnya sebagai melihat wanita sebagai second class citizen. Okay. Sedangkan di dalam, dalam Islam itu wanita dan lelaki itu sama dan dia mempunyai kedudukan sama rata kecuali keimanan dia kepada Allah Subhanahu. Okay. So itu paling ringkas dan paling cepat. ya, okay. ya. Yeah. Yeah. Terima kasihlah. Lepas tu kita bincang kita ada masa lagi ya. Saya nak pergi kepada Datuk ah, Datuk Alimah jadi kita dah dengar teori-teori tentang hak asasi manusia, ada konvensyennya, ada deklarasiannya, ada apa semua sekali. Cuma kita pada hari ini kita nak bincang tentang hak wanita, hak asasi wanita di Malaysia sekarang. Apa persoalan sebenarnya? Kalau boleh datuk bilang lah. kalau nak bilang satu-satu, tak apa. Apa persoalan sebenar sampai kita berbincang tentang masalah wanita di Malaysia ni? Assalamualaikum prof. Dan Waalaikumsalam. Ya, terima kasih kerana mengundang saya uh, mengambil bahagian dalam diskusi ini. Hmm. Ya, saya ni orang yang direct. So, saya akan uh, menjurus direct atau terus yeah. kepada isu yang harus hmm. kita hari ini. Ya. Yeah. iaitu um you know hak asasi wanita dari sudut Islam dan antarabangsa. Yeah. Ya. Bukan dua perkara di sini, a iaitu kita perlu di kita perlu mengingati bahawa secara implicit atas tersirat bila kita sebut dan laung-laungkan hak asasi wanita, ya ini menimbulkan perbandingan dengan sesuatu. Mhm. Ya, mungkin hak Asasi lelaki, yeah, yeah, dan uh, uh, jadi dari sudut Islam misalnya, walaupun sudah disebutkan uh, oleh Dr Sharifah tadi bahawa Islam mm -hmm. meletak wanita pada tahap yang termulia, mm -hmm. insan yang termulia, mungkin lebih mulia daripada kaum lelaki, ya yeah, sebab Uh, peranan dan um, uh, dan tanggungjawabnya yang istimewa, ya. dia dibentuk dalam bentuk satu bentuk istimewa, boleh lahir, yeah. boleh hamil, melahirkan anak, menyusukan yeah. anak dan sebagainya, yang semuanya tidak diboleh, boleh dilakukan oleh lelaki. Yeah. Jadi di situ terletaknya keistimewaan dan kemuliaan wanita yang harus di Uh, disokong sepanjang hayatnya ya. Mm -hmm. uh, jadi uh, perbandingan di antara wanita dan lelaki dalam Islam sendiri. Kenapa ada surah An-Nisa dan juga mm -hmm. ada surah rijal <laughs> Okey. Uh -huh. uh, dan mungkin kerana kedudukan wanita pada masa dulu masa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu dan sekarang ini masih macam dipandang sebagai kedudukan yang terendah. Ya? Mm -hmm. Mengapa kita perlu mengagung-agungkan hak dia kalau hak dia haknya dah sedia ada? Alright, kita mm. mesti fikirkan kenapa kita nak uh, you know uh, bermati-mati nak pertahankan hak asasi wanita. Mm -hmm. itu, itu satu pandangan. Ya. So, kita kena fikirkan apa yang kurang pada wanita, apa yang lebih pada lelaki yang menyebabkan ada perbandingan di sini. Dari segi konsep kesaksamaan, equality, saya rasa kita perlu bincangkan konsep equality ini secara mendalam sikit. Apa yang dianggapkan equal atau equitable dalam Islam Ya, bukan semua benda equal. Nah kita kena yeah. lihat di situ. Dan satu lagi kalau kita sebut pasal hak asasi wanita Islam, wanita Muslim juga tersirat perbandingan dengan hak asasi wanita bukan Muslim. iaitu wanita yang uh, you know hak asasi yang di uh, laung-laungkan di barat sana yang tertakluk di bawah undang-undang civil bukan undang-undang syariah. Mhm. Mm so what is it what is it that is so different about Muslim Malay women in Malaysia as opposed to their western sisters? Sekarang sister tu di Asia S I S T A seperti brother di Asia sebagai B R O, bro. Sister mm. Alright, so what is it about the sisters, you know, the Muslim sisters that are different from their Western counterparts that need to be discussed in such depth? Mm, mm. Juga, ya, yeah, kita, uh, you know, ini termasuk dalam konsep kesamaan dan equality. Apa yang dianggap equality dari pandang dari kacamata Barat? ya lain daripada equality dari kaca mata Islam kebebasan dari kaca mata barat lain daripada kebebasan dari pandangan Islam no kebebasan dan equality ini adalah dua konsep yang uh, yang uh, yang diapakan dalam human rights ya equality yeah. you know uh, non discrimination semua itu termasuk dalam uh you know uh, dalam isu-isu uh, semasa. Ya. Yeah. So kita mesti melihatnya secara mendalam saya rasa. Secara mm -hmm. pragmatik lah, Secara ke yeah. eh, pragmatik. Terima kasih. Okey. Okey, terima kasih Datuk. Jadi ya uh, itu kita baru dalam uh, intro perbincangan kita. Jadi kita bagi asas kepada para pendengar kita jadi sebelum lagi kita masuk dalam perbincangan sebenar saya ada satu persoalan lagi untuk kita pecahkan dan ini adalah persoalan yang terbuka kepada semua. Jadi ini yang terbuku dalam kepala saya pun waktu saya duduk di sohakam dulu pun. Soalnya hak asasi manusia itu lebih banyak berkait dengan persoalan undang-undang. Ataupun lebih berkait dengan persoalan social science. Jadi ya uh, dulu banyak orang berkata kalau uh, hak asasi, orang undang-undang lah. Tapi bila saya perhatikan, kadang-kadang banyak juga berkait dengan sains sosial. Jadi boleh kita pecahkan sikit macam mana imbangan antara undang-undang dan uh, budaya, misalnya dan uh, adat, resam, dan sebagainya. Boleh, siapa yang mulakan? Termasuklah agama. Hmm. Saya rasa nak tambah ya. sikit daripada ya. apa yang datuk tadi. Datuk dah sebut tadi ya sebab hmm. saya rasa kekeliruan ya bila kita bincang tentang uh, human rights ni ialah kita ada berbeza dari sudut core value tu ya. Apa yang menjadi pengukuran? Kita tahu macam western human rights dia adalah berasaskan kepada private rights ya. ya. individual rights. Dan dalam Islam kita asasnya kita berasaskan kepada public right. Jadi bila kita membincangkan isu yang balik berisu undang-undang juga. Contohnya macam isu yeah. poligami kan eh. Yeah, Walaupun yeah. kita kata apa sekarang ni grup-grup uh, yang saya rasa yang lebih liberal cuba memperjuangkan supaya poligami ni diharamkan ya eh? supaya yeah. sebab apa? <laughs> sebab dia mendatangkan banyak masalah. Mm. dalam society ya. Eh? dalam society. Tapi kita tahu dalam Islam asas kepada kepada kita kata apa keharusan ini adalah berdasarkan kepada public rights ya. Maknanya kita mm -hmm. tidak boleh menyekat ada mungkin apa segelintir dalam masyarakat kita yang perlu apa nama mungkin berpoligan disebabkan kerana hal-hal tertentu which mm -hmm. is now dia jadi restrictive, kita kata apa Uh, maknanya kita memperkenalkan prosedur yang restriktif ya. Begitu juga bila kita bercakap tentang isu-isu uh, kita kata apa macam tadi ya, isu-isu wanita especially ya. Uh, apa nama ni sidau ya. Sidau asasnya ialah equality. Sedangkan dalam Islam kita lebih kepada isu equality ya, isu responsibility ya. Jadi dalam sidau kita fokus on rights ya. Uh, tapi dalam Islam kita responsibility Barulah kita boleh tuntut rights kita. Jadi ada perbezaan-perbezaan uh, kita kata apa? Uh, bagaimana tadi uh, apa Prof Azia sebut tentang persepsi tu tadi? Ya, maknanya bagaimana kita kata apa kita uh, mesinjikan uh, kita kata pemahaman ini dalam konteks kita nak fit in kepada masalah-masalah yang ada dalam. Uh, dalam uh, masyarakat kita lah ya. Yeah. Sebab mm, sebab mm. itulah bila kita tidak mampu untuk menghuraikan uh, certain aspect dalam perundangan Islam contohnya tadi ya. Eh. Um, macam contoh bila kita bercakap tentang wanita a uh, mestilah oh wanita tidak boleh itu dan tidak boleh ini mm, <laughs> contohnya mm, kan ya. Mm, uh, mm, tak mm. boleh masuk masjid. Jadi <laughs> wanita tidak boleh itu tidak boleh. jadi sebab sebab metodologi dalam perbincangan fiqh ialah dia bersifat restriktif. Maknanya dia bersifat sangat detail dan general rule tu akan datang kemudian ya kan tadi macam isu hadanah kan ya hadanah mestilah diberi kepada ibu contoh kan ibu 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 barulah bapa kan tapi isu tentang kebajikan anak tu disebut kemudian jadi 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 pengamal-pengamal perundangan kita dia tak nampak ada hak belakang tu dia nampak yang depan sebab kerana itulah yang kita faham jadi saya rasa banyak aspek-aspek yang membawa kepada Ketidakseimbangan itu tadi eh? Dalam pemahaman itu tadi Yang membawa kepada Masalah-masalah uh, yang timbul eh? uh, Bila kita bercakap tentang aspek penanganan Tapi saya ingat isu-isu uh, diskriminasi Contohnya uh, um, Sekarang ni kita ada masalah Anak-anak uh, perempuan uh, Yang keciciran eh? uh -huh. Sama ada di bandar Ataupun di luar bandar Isu-isu oh, sosial sikit eh? okay. uh, Kerana apa? Kerana uh, apa namanya peluang yang apa namanya peluang yang tidak sama disebabkan kerana kemiskinan ya, disebabkan kerana security issues dan security issues bukan hanya berlaku di bandar security issues juga berlaku di luar bandar kalau kita berdasarkan kepada kajian yang ada pada hari inilah ya. jadi saya rasa isu-isu core value ni adalah sangat pertinan untuk kita address ya, supaya masyarakat faham ya, bukan hanya kita kata bukan kita kata hanya masyarakat uh, bukan kita kata hanya masyarakat uh, kita kata apa um, uh, islam saja tetapi uh, keseluruhannya eh, sebab tadi bila datuk sebut tentang uh, apakah uh, apakah um, apakah ibu-ibu uh, uh, yang non muslim wanita-wanita eh, bukan islam di negara kita ni tidak mengalami masalah yang sama ya eh. sebab tu bila kita buat kajian bila kita tengok data keseluruhannya dan sebagainya kita dapati bahawa sama je masalah tu ya Cuma tidak diketengahkan dalam konteks yang uh, bermasalah ya uh, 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 jadi saya rasa sebab itu uh, bila kita bercakap tentang hak asasi ni dia isu manusia ya isu, -isu manusia yang perlu ditangani uh, dengan melihat uh, perspektif yang yang lah. ya uh, yeah. jadi yeah. bukan dari daripada kita kata apa daripada kacamata tertentu ya. Mm mhm. Okey, jadi sekarang ini kita masih lagi cuba berbincang tentang method bagaimana kita berbincang tentang hak asasi ini. Apakah kita akan menggunakan pengukuran undang-undang atau kita menggunakan pengukuran uh, social science. Termasuklah dari segi psikologinya, adatnya, budaya dan sebagainya. Hmm, siapa dia nak sambung lagi ni? boleh ya, saya pernah jemah okay. dah bagi tak ya ya um, um, tadi, uh, okay, okay. Tak ada tu tadi maaf okey okey what happen kan apa dengar ada tu sokey dengar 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 dengar, but i can see any gambar oh kita tak ada masalah we don't have any problem ya yeah. tak ada apa Hmm, saya dah tak nampak. Tapi tak apa saya bercakap ya. Tapi kita nampak. Kita nampak. <laughs> kita nampak dah tu. Okay. Tadi yeah. um, ada disebut tentang poligami. Sebenarnya yeah. saya dah bosan dengan isu poligami ni. Hmm. Orang lelaki nak kahwin, kahwinlah. Berapa pun yang mampu, kahwinlah. Hmm. Ya, tapi saya lebih minat uh, soal kanak-kanak dan kejahatan uh, mm -hmm. ya yang uh, meletakkan umur 18 sebagai the age of consent di mana ya seorang uh, gadis dan seorang turuna boleh dikahwinkan mm -hmm. ya tapi agama Islam memberi uh, laluan kepada ya yang kurang daripada umur itu berkahwin jika Diberi izin oleh guardian atau ibu bapanya, ya. Yeah? Ya. Yeah. Saya ingin sini um, macam uh, ini satu kontroversi di mana uh, Islam dilihat sebagai terlalu uh, ketat dan terlalu inflexible, terlalu uh, rigid dan harus di Uh, longgarkan ya yeah, adat-adat dia dan uh, pengajarannya dan sebagainya dan mm -hmm. saya tak setuju saya tak setuju. saya uh, fikir kita mesti mengekalkan ajaran Islam kita sebab kalau kita lihat society masyarakat tribe tribal di Sarawak yeah. Sama, yeah. mereka mengizinkan anak 9 tahun 10 tahun dikawinkan mm -hmm. sebab memang adat mereka mereka masyarakat agrarian ya community agrarian so bila anak-anak muda ni dikahwinkan mereka melahirkan anak mm -hmm. extended family atau ibu bapa nenek-nenek menjaga bayi itu dan mm -hmm. kedua-dua teruna dan dara ni yang masih kuat ia ya, bekerja di di uh, di ladang dan ladang, sebagainya yeah. jadi itu sesuai bagi kehidupan mereka Ya, hmm. kita tak ada hak nak mengubah adat, you know, adat a tribe, ada ada apa dipanggil? There's a name for it, uh, customary law or something like. Yeah, that. yeah, yeah, betul betul. Ya. Okay. Jadi kita lihat dari segi itu, saya rasa lebih manfaat, bermanfaat jika kita me, me, apa, meyakinkan UN dan sebagainya untuk tidak memandang rendah kepada Malaysia sebab mm -hmm. kita yang teguh adat dan agama kita we have a right to to protect our religion and our belief system and no one should actually impose their western eyes on us terima kasih mm -hmm. itu saya nak ulas sikit datuk punya pandangan tu sebab itu saya kata tadi dari segi hukum dan undang-undang lain dari segi adat dan budaya lain nah, jadi mana satu yang kita nak ambil kira dalam menentukan uh, keputusan dalam masyarakat kita tu hmm? okey siapa dia yang nak sambung lagi Datuk Azia kau akan uh, betul Sharifa ya yeah. okey kalau Dr. Sharifah nak nak sambung terus. ya. Saya kemudian sebab Dr. Najibah dah cakap nanti. Oh dia orang orang faham tentang yang datuk sebut orang serawak orang pentet trick dengan semua sekali tu ha macam mana okey ada pandangan ni cerita dulu dalam forum kita yang banyak ni ada orang memberi pandangan bahawa orang serawak berbeza dengan orang semenanjung dari segi ikatan persaudaraan dalam keluarga mananya extended family itu masih berlaku di serawak Okey, macam ini Datuk. Uh, saya tidak nampak perkara itu sebenarnya menjadi satu masalah besar di Sarawak lah. Sebab mungkin sebab saya orang Sarawak. Saya, saya tak nampak perkara itu berlaku. Hmm. Uh, mungkin uh, dari kaca mata uh, yang bukan Sarawakian lah mungkin yeah. melihat itu. Kalau kami di Sarawak mungkin uh, apa uh, keadaan etnik kami di sini walaupun etnik yang pelbagai tapi kami boleh hidup dalam keadaan yang aman lah ya walaupun kadang-kadang sebab saya sendiri membuat kajian tentang apa uh, wanita mualaf ya di mana ah <tuh> ya saya, uh, saya uh, uh, di mana kalau kita melihat uh, keadaan wanita mualaf ini kadang-kadang datuk dan juga ahli panel kadang-kadang uh, uh, apa uh, berlaku uh, satu kes ini di mana ibunya meninggal dunia kalau ibu meninggal dunia siapa nak menjaga datuk saya sendiri pergi ke rumah mereka jadi, saya tanya kepada datuk uh, kepada apa kanak-kanak itu kanak-kanak tu masih berumur saya sekolah sekolah rendah rasanya dalam 8 tahun ke 10 tahun saya tanya kepada mereka di bulan puasa saya tanya awak berpuasa tak puasa dia kata tak ada masalah saya terkejut datuk puasa tapi hmm. duduk di rumah uh, datuk yang bukan Islam Mhm. Yeah. Ya, uh, saya tanya datuk uh, datuk uh, apa kepada kanak-kanak tersebut. Uh, saya kata uh, okey, uh, uh, apa anak-anak ni cucu-cucu uh, ni puasa eh. Puasa dia kata, "Tak makanlah eh, pak cik." Taklah dia tak makan dia kata. Oh uh, saya saya terkejut. Hmm. Saya saya sendiri rasa rasa macam nak keluarkan matalah saya terkejut. Sebab apa? Dalam saya tanya datuk Uh, pakcik pak cik makan tak dengan mak cik sebab pak cik apa uh, ayah uh, datuk dengan neneknya bukan Islam pak cik dengan mak cik makan tak eh kami makan dia kata cuma cucu ni tak makan Datuk bayangkan cucu ini yang saya lah ya sangat uh, um, kalau umur 8 hingga 10 tahun belum belum berapa nak faham lah ya hakikat uh, tentang puasa tu macam mana tapi mungkin sebab belajar di sekolah dan sebagainya jadi mereka memahami ianya dengan dengan saya rasa dengan jelas dengan jelas. Ya. Yeah. Dan juga uh, ini sebenarnya uh, sekaligus membawa bantuan walaupun ibu bapa ataupun atuk atau atuk dan nenek yang agama Islam, ya. Yeah? Uh, bukan beragama Islam. Jadi saya ingin kembali kepada uh, perbincangan kita tadi uh, mungkin um, di situ kita perlu fikirkan juga kenapa apa sinonimnya bagi kenapa Rasulullah SAW sebut tentang pelihara lah wanita kamu kenapa ha, Datuk Halimah eh, mungkin kita boleh berfikir tentang perkara ni kenapa Rasulullah sebut pelihara lah wanita kamu kerana hmm. di situ sudah ada advance ya futuristik Rasulullah sudah futuristik ketika itu melihat bahawasanya akan datang satu masa nanti di mana wanita-wanita ini akan tidak dipelihara hak mereka ya hak mereka sudah ada sebenarnya akan tetapi saya boleh katakan uh, berlaku di situ pengabaian hak pengabaian hak uh, wanita-wanitalah ya contohnya kalau wanita kita ada uh, fasakh dan sebagainya ya pembubaran perkahwinan kalau lelaki mereka ada hak talak ya boleh talak uh, talakkan wanita ya kemudian kalau wanita pun ada hak juga kalau suami itu mengabaikan mereka ya uh, bertindak ganas dan sebagainya mereka boleh pergi ke mahkamah dan juga menuntut uh, pembubaran perkahwinan lah, ya fasakh uh, Walau bagaimanapun adakah perkara ini dipandang Uh, serius uh, oleh uh, masyarakat kita dan paling utama adalah individu itu sendiri wanita itu sendiri bagi saya kesedaran uh, dalam diri wanita itu sangat penting macam saya saya bukan pengamal undang-undang cuma mungkin membuat research saja tentang undang-undang sebab minat dan sebagainya hmm. tapi apa yang saya ambil uh, ambil uh, tanggungjawab adalah bila saya duduk dalam uh, apa uh, kategori pendidik saya merasakan saya perlu untuk mengetahui berkaitan hak wanita, berkaitan bagaimana apa yang berlaku sekarang kalau orang sebut tentang hak saksi, apa yang berlaku. Oh okey, sekarang bukan tak ada hak, wanita ada hak. Uh, walau bagaimanapun uh, justice di situ ya. Uh, apa kita katakan keadilan dalam pemberian hak. Mungkin di situ uh, apa hak tidak diberikan dengan sepenuhnya kita perlu sedarkan masyarakat kita juga dengan elemen-elemen itu <coughs> supaya dianya dapat uh, di di kita katakan uh, diserap masuklah dalam diri masyarakat kita khususnya wanita ya um, boleh sambung lagi Datuk uh, contohnya Datuk eh contoh ya ya okey uh, okey yeah. sebab saya selalu ditanya <coughs> kenapa nak buat kajian tentang perundangan saya kata okey saya seorang pendidik amat mustahil untuk saya minta mungkinnya uh, prof apa prof Aziah ke prof Najibah Dato Halimah ke nak pergi ke kawasan saya Sarawak nak berceramah dan sebagainya kan uh, itu adalah tanggungjawab saya saya perlu belajar saya perlu mengetahui apa yang perlu saya bawa balik kepada masyarakat saya di Sarawak untuk saya tatarkan uh, okey ini hmm. adalah hak tuan-tuan uh, dan puan-puan uh, sebab kadang-kadang bila kita berceramah dan sebagainya um, walaupun kita bukan pengamal undang-undang tapi kadang-kadang ceramah kita tu uh, dia dengar kita eh? uh, kadang-kadang kita cakap contohlah Dato ini pernah berlaku dekat, dekat saya uh, saya kata okey uh, hak contohnya uh, hak uh, hadanah ke, ke atas anak puan uh, dia kata saya tak dapat uh, uh, mahkamah tinggi uh, dia kata mahkamah rendah tu putuskan hadanah saya uh, jatuh pada suami dia kata di bagi kepada suami, sedangkan suami saya uh, diculik anak saya tu. Ha, tapi hakim mana nak nampak kita culik atau tidak kan? Ha. Ya. Jadi di situ saya cuba menasihati beliau. Saya kata, puan cuba puan tengok balik bagaimana puan boleh merayu merayu kepada mahkamah walaupun sebenarnya sudah apa kita kita boleh pergi kepada mahkamah rayuan kan boleh kita kita ya kita boleh nasihatkan mereka begitu walaupun pada dasarnya dari sudut proses ni saya tidaklah begitu tahu tapi saya cuma menasihati jadi alhamdulillah datuk saya kira dalam 6 uh, bulan kemudian dia tag saya dia kata alhamdulillah uh, ustazah dia kata doktor saya dapat hak penjagaan anak saya semula uh, itulah hmm. saya rasa Uh, sumbangan kecil saya lah uh, yang hmm. boleh boleh saya apa, uh, beri kepada masyarakat lah. Eh. Terima kasih. Okay. Okay, terima kasih uh, Dr. Sharifah Ini saya nak tanya apa tu Prof Aziah ni isu yang ditimbulkan oleh Datuk Alimah iaitu kita ambil kes perkahwinan muda. Jadi mengikut Datuk Halimah, berasaskan kepada budaya barat itu sesuai lah dengan budaya barat yang tetapi dengan budaya kita mana menolak perkahwinan muda tu sesuai lah dengan budaya barat tetapi dalam budaya kita mengikut Datuk Alimah tadi kalau saya tak silap faham lah maknanya perlu ada fleksibiliti kerana budaya kita itu berbeza dengan budaya budaya barat kerana kita asas kepada keluarga kita, kita punya extended family. Sampailah pada satu peringkat dalam perbincangan yang wanita ini, ada suara-suara yang mencadangkan dengan kuat supaya kita berusaha untuk mengembalikan semula extended family itu sebagai satu asas. Dan sampai dia kata dia nak pergi melawak ke Sarawak, nak tengok macam mana benda itu berlaku di Sarawak. Macam mana? boleh um, sebenarnya datuk ya um, dari segi perkahwinan kanak-kanak yang -kanak bau mood sebut kita sebenarnya uh, bukannya mengikut kehendak barat pun isu perkahwinan kanak-kanak uh, ni sebenarnya bermula dengan terlibatnya anak-anak kita dengan seks luar nikah yang ni yang saya nak sebut ya uh, di mana uh, bagi kita sebab kita ada undang-undang Islam dan kita juga ada undang-undang di semua negeri dan hmm. kita dah buat hmm. daripada tahun uh, saya ingat tahun 1983 itu lagi di mana jika seseorang nak berkahwin bagi perempuan bawah 16 tahun dan lelaki bawah 18 tahun dia hendaklah memohon kepada hakim syar'i Memang peruntukan hmm. yang sedia ada Dan sebenarnya peruntukan itu ada. sama juga Ada dalam undang-undang bukan Islam Untuk orang bukan Islam Bawah law reform marriage and divorce Nak kahwin, perempuan mesti genap 16 Lelaki genap 18 Yang hmm. bezanya Dengan yang Islam dengan bukan Islam Yang bukan Islam tak boleh Langsung kahwin Kalau dia bawah hmm. 16 eh? Perkahwinan yeah. itu tidak diiktiraf dan tidak akan Diterima. Yang bagi orang Islam dia boleh masih boleh memohon jadi bila dia isi borang di pejabat agama pejabat agama akan forward ke mahkamah syariah dia yeah. kata pergi ke mahkamah syariah dulu untuk mendapat kebenaran hakim yang cuma kita tambah baik pada tahun 2018 selepas penyelidikan yang dibuat oleh UNICEF mengenai perkahwinan kanak-kanak sebenarnya penyelidikan itu saya yang buat hmm. bagi pihak UNICEF ya dan kita dapati bahawa uh, kita perlu perketatkan prosedur permohonan ataupun kebenaran untuk berkahwin bawah umur ini bagi orang Islam. Sebenarnya hasratnya ialah untuk menaikkan umur itu maknanya tak ada beza lelaki dan perempuan itu untuk Islam dan bukan Islam sama tapi buat masa ini yang bukan Islam pun belum pindah apa-apa undang-undang -apa kecuali hmm. Selangor yang telah memindah perempuan tapi yang tapi, Islam ni mm -mm. Kalau undang-undang kata tak boleh, tapi dia kahwin juga. Adakah dari segi agama sah? Betul, Dato'. Sebenarnya dalam Islam ni sebab umur itu bukan kriteria syarat sah perkahwinan. Sebab hmm. ada ada peruntukan di mana memang boleh dikahwinkan Kita kan ada wali mujubil Seorang wali itu boleh mengahwinkan anaknya Itu isu konsen tu masuk Dan isu wali mujubil ini Bapak dengan Datuk kita di Malaysia ada Masih ada menggunakan perkara itu Dari hmm. segi itu, kalau lah Saya ambil contoh, kalau kita duduskan no, Kita kata tak boleh kahwin Kita nak buat sama dengan Buka Islam Buat masa ni perkara itu belum berlaku. Apa yang Kementerian Wanita buat ialah cuma melihat kepada punca kenapa mereka ini berkahwin. Yang research yang saya buat ialah melihat kepada kenapa anak-anak ni berkahwin terlalu dulu. Kalau suatu zaman dahulu um, memang betul nenek mak kita pun kahwin pada usia yang muda. Dan ramai lah hmm. juga masa kita bincang pasal isu perkahwinan kanak-kanak ni dia kata Allah, kata tok nenek kita pun kahwin umur 14 13 tak ada macam tak ada pun ada masalah. Tetapi kita kena ingat masa dan zaman itu sudah berbeza di kita daripada masyarakat extended family tu daripada keluarga yang yang uh, yang konservatif yang uh, kita boleh tinggal anak kepada ibu ibu bapa mak saudara dan sebagainya tu untuk kita pergi ke sawah zaman dahulu tu kepada neutral apa ni yang kita panggil nuclear family sekarang Mika, masyarakat kita lebih kepada keluarga dia suami isteri dan anak-anak dan bila dan itulah bila timbulnya wanita bekerja perlu dia kepada orang gaji perlu dia pada tadika tempat jagaan anak, anak dan sebagainya So bila perkara ini berlaku dan dalam masa yang sama juga anak-anak kita membesar dan membangun diri dia <coughs> dalam ke kemodernan kemodenan ini dan bila dia menjadi moden dan mempunyai banyak apa laluan uh, untuk mendapat maklumat-maklumat itu dan kerana curious kerana mereka ini agak ingin tahu lebih tahu dan sebagainya ramai anak-anak kita terjerumus kepada seks luar nikah dan daripada dapatan kajian saya kita dapati bahawa majoriti yang memohon untuk berkahwin itu bagi orang Islam ni saya buka fail 2,143 fail mahkamah syariah mereka ini ke majority majority tu bagi saya lebih daripada 80% ya. sudah pun hamil dia ya, kalau dalam ya. borang tu dia tulis um, untuk mengelak maksiat dia, dia tak kata dia hmm. mengandung itu dia kata hmm. untuk mengelak maksiat mana, mana satu jalan keluar kepada okay. apalah ha? Dan kemudiannya Datuk, dia juga bukan saja dia dah berhenti sekolah dah setahun dua dia dah berhenti sekolah kerana salah satu sebab mereka terjerumus untuk melakukan seks luar nikah dan berhenti sekolah itu kerana kemiskinan. Jadi ada satu kumpulan yang besar mereka tidak berkemampuan ibu bapa tak berkemampuan maka anak-anak ini mengambil keputusan untuk berhenti sekolah. Berhenti sekolah pergi cari kerja dan terlibat dengan kawan-kawan di tempat kerja dan akhirnya bercinta dan melakukan hubungan seks. Okay. Dan bila apabila mereka mengandung, ibu bapa, ini masyarakat yang secara kebudayaan um, kebudaya budaya kita, bila anak no. mengandung dia, dia nak cover up. Dia kata cepat-cepat pergi mohon ke mahkamah syariah untuk anak ini boleh berkahwin. Walaupun anak tu dah hamil 2 bulan, 3 bulan dan sebagainya. Sebab bagi dia itu dah buat bukan sesuatu perkara ya tak ada. kamu bertanggungjawab so itu sebenarnya yang berlaku sekarang ini yeah. bukannya kita nak mengikut trend dan sebagainya tetapi kita dah pasti daripada research itu anak-anak okay. ni tak matang okay. tak tahu apa yang dibuat dan separuh daripada perkahwinan kanak-kanak berakhir dengan perceraian ada yang kau -kanak tahu kanak-kanak kahwin hanya untuk lepas bini salin cerai yang ini yang saya rasa kita perlu approach dia melihatnya secara yang berbeza okay. dan anak-anak okay. ni ada hak kepada pendidikan dan memahami. ini. Okey. Datuk Halimah yang nak. Yang itu saya rasa ada niat. Yeah. Ya. Datuk Halimah nak nak, uh, nak mencelah. Uh -huh. Ya, yeah, saya ni sentiasa mencelah sebab saya yeah. ada sedikit pengalaman dalam uh, you know hal sexuality uh, ini. Hmm. Uh, saya nak tanya uh, Prof rough. Jazia. Ya ah, tadi. Mhm. Ya, -mm. bilangan yang begitu tinggi bagi uh, you know, upto uh, um this relationships, ya. Yeah. yeah, yeah, yeah. Bermakna ya yeah, orang muda di Malaysia ini atau uh, you know, gadis di Malaysia ni lebih promiscuous. Daripada gadis-gadis di barat sana, di Brazil, di South America dan di tempat-tempat you know, yang lain, adakah ini bermakna gadis Islam ni lebih promiscuous? Saya rasa tidak, sebab di sana ia berlaku mungkin lebih dengan lebih pesat, tetapi mereka ada metodologi dan cara-cara untuk mm -hmm. menghindar kehamilan dan sebagainya dan pembuangan hmm. anak ya yang seterusnya ya saya menjadi ahli komiti UNFPA bersama dengan dua mufti ya mufti Melaka dan mufti Pahang dan juga uh, ketua pemimpin-pemimpin agama lain ya di mana hmm. kami membincangkan uh, cadangan UN untuk me Me, me, apa, me, a, mengadakan kurikulum yang dipanggil sexuality education mm -hmm. untuk mendidik, you know, budak-budak sekolah ini cara yang baik, cara yang betul untuk menghindar daripada berlakunya, uh, you know, kehamilan luar nikah dan sebagainya. Mm -hmm. Tetapi kami dapati orang Malaysia ini atau representasi daripada badan-badan di Malaysia ini dapati bahawa kurikulum yang dicadangkan oleh UNFPA UN ini terlalu liberal. Ya. Yeah. Ya, mereka mengajar budak-budak tu dalam modul-modul tu ada mengajar mereka memakai kondom, mm -hmm. uh, ajar tunjuk gambar semua macam mana nak pakai kondom macam mm -hmm. mana, makan kontraseptif dan sebagainya. Dan segalanya itu tidak digalakkan ya dalam masyarakat kita ya yeah. mufti-mufti yang dua mufti yang ter uh, berilmu ini mengatakan kita mesti menyelitkan ajaran pengajaran agama dan disokong oleh uh, bishop archbishop of KL dan mm -hmm. uh, you know ketua Hindu dan ketua Buddha uh, agama Buddha semua yeah. agama uh, me, me, apa uh, Uh, ingin menyarankan macam um, kita gunakan perkataan haram ya. Yeah. Tidak boleh berlakunya seks di luar nikah. Mm -hmm. Tetapi di negara barat sam negeri-negeri barat ini diterima sebagai satu fenomena biasa seks luar nikah. Tak apalah kita ajar mereka macam mana nak guna kondom. Kita ajar mm -hmm. mereka macam mana nak guna kontraseptif. Tetapi di sini uh, MOE ya, ada modul, you know, yang, yang mereka panggil um, pendidikan reproduktif. Dia tak dia tak masukkan perkataan seks di situ, ya, yeah, sebab ibu bapa Malaysia ni tak suka yeah. perkataan seks di mana. Ya, yeah? so mereka mengajarlah cara reproduction, macam mana, macam mana dan sebagainya. Tapi tak sebut pasal guna kondom dan pakai kontraseptif dan sebagainya itu. Jadi so, apa pandangan uh, Prof. Azia? Saya suka Prof. Azia. Boleh. Sebenarnya, Datuk uh, Arimah, sebenarnya semua tu sudah pun kita uh, bincang dan sudah pun kita bawa uh, kepada konsultasi-konsultasi uh, dengan NGO, ibu bapa dan sebagainya. Saya um, membuat penyelidikan mengenai kanak-kanak, lihat kanak-kanak bermula tak sihat tahun 2001 hak kat anak-anak tak sah taraf yang saya buat dan saya cuba anak-anak apa ni yang mengandung luar nikah kebanyakan semua anak-anak lah dan bagaimana bila kita faham ketika apa yang berlaku itu mula-mula dan pada masa itu saya dapati bahawa anak-anak kita sudah mula mengadakan hubungan seksual semudah 10 tahun ya yeah? jadi ibu bapa saya saya kita masa saya buat research untuk perkahwinan kanak-kanak ni hmm. antara uh, perkara yang saya dapati ialah kurangnya parental skills uh, ibu bapa dan ibu hmm. bapalah yang sebenarnya orang pertama dan utama menerangkan mengenai isu-isu uh, uh, sex education kepada anak-anak itu perkara utama dan uh, dari segi pandangan mengenai kita dah lama propagate ya um, NGO aktivis kanak-kanak telah lama meminta uh, kerajaan memasukkan silibus uh, sex education atau reproductive health rasa uh, kita minta tu is called sex education. Padahal bila di di olah oleh kementerian dia menjadi reproductive health education. Yeah. Tapi malangnya mm. bila kita membuat research seterusnya yang research yang saya buat ni 2018 kita dapati bahawa pendidikan tersebut tidak berlaku dengan baik uh, that that yeah. issue bila dia tak berlaku dengan baik uh, that is kita memang kita mengambil uh, modul itu bagi kita pentingnya kementerian mengambil mengikut acuan kita dan uh, mm. parents uh, ibu bapa patut tahu bahawa bukan kita nak mengajar anak-anak mengenai seks tetapi banyaknya kalau dalam Islam itu mengenai uh, kebersihan kebersihan diri bagaimana menjaga maruah diri mengawal emosi kerana anak-anak yang nak balik ni dia ada changes hormonal changes ya dan itu perlu dimasukkan dalam syllabus itu tetapi bila, bila saya membuat konsultasi dengan kanak-kanak sebagai pesuruhjaya kanak-kanak saya memang sentiasa membuat konsultasi dengan kanak-kanak dan bila kita, saya tanya mereka se sepaham mana mereka mengenai isu-isu sex education ini mereka tak faham hmm. Yang kedua ialah kanak-kanak ini juga sangat curious dia suka tanya saya oh, Kalau buat seks dengan somebody Bawah umur 16 tahun Saya akan ditangkap Dan dituduh sebagai merobot Saya kata ya yeah. dan sebab anak-anak tak tahu pun mengadakan hubungan seks dengan seorang yang berumur bawah 16 tahun itu adalah hmm. satu secondary dan boleh dipenjarakan. Jadi bila demikian dalam konsultasi yang terakhir sebenarnya pagi tadi kita melancarkan advocacy brief ya, mengenai perkahwinan kanak-kanak ini sebab daripada um, penyelidikan yang saya buat di 2018 kerajaan melancarkan pelan strategik menangani punca perkahwinan kanak-kanak dan sekarang UNICEF melancarkan advocacy brief. Advocacy brief ni ialah untuk menerangkan apa punca, apa masalah dan macam mana kita nak cuba mengatasi isu-isu ini. Dan antaranya ialah mewajibkan dan meminta kerajaan untuk memperkenalkan reproductive health education ini kepada kanak-kanak mengikut tahap dan umur dan kesesuaian. Kerana kalau mereka tak tahu. Sebab kanak-kanak gini. Bila saya tanya. Masa saya buat interview. Kenapa mengadakan hubungan seks. Saja nak tahu dan suka-suka. Hmm. Dan bila saya kata sekarang dah mengandung macam mana. Dia kata, itulah tak sangka lah pula boleh mengandung. I mean, imagine. Information yang dia ada sangat sedikit. Mengenai yeah. kalau dia. Sebab saya dibesarkan oleh seorang ibu. Tak pergi sekolah pun ya. Ayah saya seorang imam Mak saya senang je Masa saya kecil Dia kata ha, Peganglah tangan lelaki Nanti jadi mengandung Pegang tangan pun boleh mengandung Itulah saya dibesarkan hmm. dengan Takutnya uh, Memegang tangan lelaki Kerana takut hmm. boleh hamil. Mak Sebab Bila dah sampai ke sekolah menengah Baru kita faham Belajar sains Sedikit dan sebagainya Tetapi zaman saya Kita tak ada internet kita tak ada handphone. Yeah. cabaran tak bawa kuat. Hmm. Ha, belajar melalui internet. Sambil-sambil dia belajar tu dia boleh se uh, lain yang lain dan dia mendapat maklumat. -maklum. Hmm. Dan daripada itulah yang kita rasakan bahawa kanak-kanak ini kalau kita benarkan dia berkahwin, kita sebenarnya bukannya nak menahan anak-anak dari berkahwin muda, tetapi kita nak menangani isu, -isu ini secara yang terbaik. Kerana hmm. mengandung atau mengadakan hubungan seks luar nikah itu ya, bukanlah satu isu yang menyebabkan mereka perlu kahwin. Kita perlu tangani isu kenapa mereka mengadakan hubungan seks itu dan bagaimana mereka boleh dicegah atau mengawal diri daripada berbuat demikian. Yang itu saya rasa satu keperluan dan dan, dan dari segi itu juga kita dapati isu kahwinan kanak-kanak ini kerana bagi saya dia mendiskriminasi kanak-kanak perempuan maternality nya ialah kanak-kanak perempuan kalau tengok data UNICEF ini 8 uh, dia dia kata 83% yang berkahwin bawah umur ini adalah kanak-kanak perempuan kanak lelaki tak sebab dia mesti bekerja, dia mesti ada pendapatan dan sebagainya. Dan kalau ikut uh hukum pun, kalau dia tak mampu, dia tak boleh kahwin. itu isunya. Dan bagi saya, kalau dia membenarkan, kalau seorang hakim mahkamah syariah membenarkan seorang kanak-kanak lelaki 17 tahun kahwin dengan 15 tahun, dia mesti tahu bahawa kanak-kanak lelaki itu ada kunci pendapatan yang boleh menanggung istri dan anak-anak. Okay. Setelah, itu, okay. itu bagi saya itu jawapannya lah. Nah, ada, ada tambahan daripada orang lain? Prof. Najib Bakar, Dr. Sharifah ke? ringkas ringkas Ha. Saya saya nak tambah sikit tadi pasal isu hmm. yang di luar negara tadi yang Datuk timbulkan ya. Uh, hmm. Sebab kita ada kajian uh, PhD ya di PhD oleh student saya lah. Jadi bagaimana mereka menangani isu ni? Adalah isu sama macam isu sejagat lah kita kata ya. di di Britain pun banyak uh, kita kata percentage yang uh, teenage pregnancies ni ya jadi isu juga uh, di Australia, di New Zealand dan sebagainya. Tapi saya rasa mungkin dalam konteks ni satunya because they are permissive society kan ya eh? maknanya benarkan mm -hmm. ada hubungan dan sebagainya yeah, eh? yeah. tapi yeah. tapi uh, yang itu kita mungkin tak boleh terimalah dalam konteks bertentangan dengan Islam dan budaya kita tapi mm -hmm. ada perkara yang menarik yang mungkin kita boleh ambil uh, apa nama ni uh, faedah daripada situ ialah mereka ada depa panggil support system sistem sokongan mm -hmm. yang bagus ya mm -hmm. eh? di peringkat mm -hmm. kerajaan maknanya anak-anak uh, yang dah tersasar ni tadi Ya, bukan semua yang akan berkahwin pun ya, macam yang uh, yang kita kata yang datang-datang -data ke mahkamah tu yang sanggup nak ambil tanggungjawab. Hmm. Uh, banyak kes-kesnya lari tak tahu mana pergi ya, sebab ya, saya pun ya, ya. mempengerusikan satu rumah uh, shelter home untuk anak-anak yang sebegini. Jadi ke, kita tahu ke. yang nak kahwin tu segelintir saja. Ya. Okey, jadi itu yang kita rasa perlu ada uh, tindakan yang agak proaktiflah di peringkat nasional dalam menyediakan apa sistem sokongan yang kita boleh bagi ya kerana anak-anak yang terlibat dengan masalah-masalah seperti teenage pregnancy dan sebagainya adalah daripada kitaran sosial tu masalah sosial yeah, yeah, uh, yeah. broken marriage ya uh, apa parents, mm -hmm. uh, parents mm -hmm. yang dah ber, mm -hmm. berpisah-pisah uh, balik kalau kita kalau kita zoom lagi pergi kepada masalah-masalah berkait dengan perkahwinan yang tidak didaftarkan ya so dia berkait dia sangat orang oh kata apa berkait dia satu ekosistem by <laughs> itself. Jadi kalau kita sebab bila saya buat report kepada hmm. UNICEF hari itu tentang uh, undang-undang kanak-kanak saja ya kita lihat bagaimana dia berakar-akar ya. Eh. Uh, termasuklah isu-isu berkait apa yang kita bincangkan tadi. Okey, kita Datuk think... saya tak jawab soalan Datuk tadi. Kalau dia kahwin kat tempat lain susah ke tidak? Kalau dia kahwin mengikut hukum syarat, sah lah. Dan kalau dia kahwin di Thailand, dia kena balik, kena daftar juga. Dia Yalah. ada pilihan jendela, kena -hmm. <tuh> <hidup. tuh> Jadi ada dua hukum lah. Hukum undang-undang dan hukum. Okey, kita tinggal tu sekejap. Kemudian nantilah bila-bila ada orang lain lebih perincikan lagi. Sama ada kita ataupun orang lain. Masalah kahwin awal ni. Saya nak tanya dari segi rekod kejayaan dan kegagalan perjuangan wanita di bawah perlindungan gerakan hak asasi manusia di Barat. Sama ada di Barat sendiri ataupun di negara-negara Islam yang agak macam macam Tunisia ke jadi negara-negara yang agak terbuka, negara Islam yang agak terbuka. Jadi ya adakah maklumat ahli panel semua tentang kejayaan dan kegagalan mereka itu menyelesaikan masalah hak asasi wanita berasaskan kepada nilai-nilai konvensyen -nilai ataupun apa tu deklarasi barat. Ada rekod tak? Saya tak simpan rekod lah Dato' tetapi setahu saya ya. uh, dari segi uh, Secara umum lah. Secara mm -hmm. umumnya yeah? mm -mm. kerana mereka menerima se bagi saya tak semua dalam Kebanyakan negara Islam kalau dia tanda tangan konvensyen dia akan Buat reservasi Itu perkara pertama. Yang keduanya ialah reservasi-reservasi uh, itu kebanyakannya bertentangan dengan undang Islam yang mereka ada di negara mereka. Um, saya ingat kalau tengok Malaysia, Singapura, Brunei standard kita membuat reservasi pada perkara yang sama. Indonesia juga ada reservasi, reservasi. Tetapi bagi negara yang yang Model. Macam Tunisia lah lebih terbuka, ah, ha? ya, daripada Burundi ya. dan sebagainya. Ha -ha. Tetapi bagi saya dia tidak juga menyelesaikan masalah Uh, kerana perkara itu seperti Datuk tengoklah macam kita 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 tak haramkan pun poligami. Kita membenarkannya dengan beberapa peraturan-peraturan tertentu. Tapi mm -hmm. orang masih kahwin juga, masih pergi ke ke Thailand, ke Indonesia. Yeah. Tunisia pun begitulah Datuk. Dari mm -hmm. dari segi itu juga saya rasa um, kita perlu balik-balik kepada budaya bangsa negara itu dan kalau you force it Nanti dia akan apa menolaknya secara ya. secara yang berbeza. Saya mungkin mengambil mungkin contoh yang tak baik, tapi bagi saya yang seingat saya, saya zaman saya itu ialah Iran, di mana sangat modern, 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 kemudiannya bila berlakunya revolusi Iran itu, mereka balik balik kepada kepada kononnya asas. Islam itu sendiri balik dengan pakaian syadornya dan sebagainya. So itu saya kita memang bimbang bahawa bila dia nak melawan arus kemodenan yang telah dipaksakan kepada mereka. Kita saya rasa kita lebih bersyukur uh, ke, sebab Malaysia ni kita tak dipaksakan. Kita hmm. uh, dibuat dalam keadaan yang sangat fleksibel dan membenarkan kita mengembangkan budaya bangsa dan agama kita dalam dalam apa orang kata, uh, uh, konsep barat itu, kalau itu dikatakan barat. Tapi bagi saya banyaknya uh, persamaannya dengan konsep-konsep uh, Islam itu sendiri. Sorry. So saya rasa uh, di, bukanlah mereka berjaya seratus-peratus dan tidak juga diterima oleh masyarakatnya seratus-peratus. Kecuali masyarakat itu memang masyarakat yang dah memang modern dan menerima value yang yang sudah ada sekian lama. Misalnya Turki mungkin. Eh? Ya. Yeah. Jadi Datuk sebut pasal Tunisia. Jadi kan saya rasa tertarik sikit nak tambah macam apa yang Kak Azia sebut tadi, uh, Prof Azia sebut tadi. Uh, saya rasa lately dia apa women agak agresif juga lah ya sebab saya ingat dalam beberapa tahun kebelakangan ni mereka uh, apa berjaya um apa nama ni meluntut supaya wanita tu boleh gugurkan. Ah uh, macam kalau dia dia mengandung <laughs> dan dia tak suka uh, untuk meneruskan kandungan dia tu jadi dia yeah. boleh gugurkan uh. Uh, sampai ke tahap tu jugalah. Dan yeah. kalau kita tahu di Turki pun uh, wanita-wanita saya menuntut pembahagian sama rata. Ah uh, apa nama ni? for AN, Waktu itulah itu perkara, perkara kita lihat sangat bertentanganlah dengan agama tapi mungkin uh, kalau kita nak menangani hal-hal macam itu kita kena tengok apa root cause dia ya mungkin dalam konteks apa wanita tidak diberi peluang yang meluas dalam konteks mem, apa memunyai kita kata apa to have a private rights private ownership yeah. property yeah. dan sebagainya saya rasa di Malaysia kita agak bertuahlah kita ada undang-undang yang agak komprehensif yeah. berkaitan yeah. dengan hak asasi manusia dan sebagainya kan ya yang saya rasa mm -hmm. sangat membantu ya, tapi apa pun macam yang kita kata tadi ya um, uh, kita kata human rights ini tidaklah menyelesaikan masalah ya maknanya uh, kalau selagi mana kita masih lagi berpaksi kepada private rights itu tadi ya jadi mm -hmm. macam kita pun, uh, apa jadi saya rasa kita kena balik isu agama uh, apa nama ni uh, harus dijadikan sebagai panduan dalam kita nak menyelesaikan masalah sebab the, the beauty of Islam tu sendiri memang ada dah dalam dalam kita kata apa dalam prinsip-prinsip eh, macam macam yeah. apa uh, apa ni, Dr Sharifah sebut tadi ya uh, cuba mm -hmm. macam mana kita nak explore dia tu tadi supaya kita glorify kan pemakaian dia tu tadi uh, dalam masyarakat uh, dengan mengambil kira perubahan-perubahan yang berlaku dalam masyarakat. Ah saya okay. itu satu perkara yang... Anda Dr Sharifah nak sebut ya. Eh? Anda? Eh uh, Datuk uh, saya ingin bawa, uh, tarik perhatian semua di panel dengan apa uh, pendengar kita lah untuk uh, dia ada satu buku ni saya terbaca satu buku eh conversion in west a eh, women embracing islam conversion in west satu buku hmm. ni sangat bagus dalam itu ada chapter-chapter by book di mana ada mengetengahkan bagaimana wanita-wanita barat itu tertarik dengan islam ya saya rasa kita tidak boleh juga memandang bahawasanya apa yang dibawa oleh barat itu totally apa kesemuanya tidak betul ya Berkemungkinan kemungkinan juga apa yang dibawa oleh uh, apa ideologi-ideologi uh, di barat itu ada yang kadang-kadang membantu membantu turut membantu. Contoh di dalam buku itu uh, ada di disebut bagaimana uh, apa uh, bagaimana kenapa wanita Islam di Senegal ya uh, memeluk Islam uh, dan juga kenapa wanita Islam di uh, Amerika Utara misalnya ya kenapa mereka memeluk Islam dan juga bila bila dibaca bila saya baca dalam buku itu uh, macam yang prof Najibah sebut tadilah the beauty of Islam beauty of Islam itu sebenarnya yang menarik mereka uh, untuk memeluk Islam dan sebenarnya data-data ini kadang-kadang tidak disebut ya uh, tidak tidak diwar-warkan dalam mana-mana media dan sebagainya maknanya ramai memeluk Islam tu dalam kalangan apa uh, kalangan wanita-wanita kita uh, dan kalau kita lihat juga uh, ya yeah, um, Ramai wanita-wanita di barat ini contohnya Christina Baker dia seorang apa seorang um, saya kata apa pengacara MTV yang terkenal pergi ke sana dan kemari dan berdakwah uh, berdakwah untuk Islam setelah uh, memeluk Islam ya Deborah ya macam mana Deborah become Aisyah perkara-perkara ini saya rasa kita perlu ambil maklum juga kita perlu teliti juga kerana ianya mungkin uh, membawa satu Uh, saya, saya rasakan ideologi-ideologi yang boleh membantu kita lah. Dan saya nak tambah sedikit Datuk ya, uh, mm -hmm. Datuk Halimah tadi tentang uh, uh, why, ya yeah, kenapa. Kenapa umur 18 tahun? Kenapa umur 16 tahun? 18 tahun untuk lelaki, 16 tahun untuk uh, wanita. Kenapa ianya apa uh, di kita katakan Perketatkan di situlah ya untuk undang-undang untuk akta-akta pun -akta, akta perundangan Islam ya. Kalau uh, melebihi itu, uh, berku, uh, kalau kurang dari 18 dan 16 untuk lelaki dan perempuan maknanya perlu tulis surat kepada mahkamah syariah dan sebagainya hmm. ya. Hmm, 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 uh, mohon kan untuk mohon perkahwinan ya bawa umur. Yeah. Uh, saya lebih suka untuk bawa kita memikirkan how. Uh, kalau kita memikirkan why kita tidak akan uh, kita tidak akan uh, terus maju ke hadapan. Ya? Kita kena memikirkan how bagaimana kita nak menangani perkara ini. Apa solusinya? Maknanya di sini kita perlukan tadi contoh yang bagus. Ya satu contoh datuk alimah tadi pendidikan seksual di sekolah memang sekarang sudah uh, seawal sekolah rendah sudah dimasukkan uh, silibus itu, ya, sukatan itu. Dan juga macam Prof Najibah sebut tadi uh, apa, datuk Aziah banyak ya bagi apa strategi-strategi yang perlu kita rancang untuk menangani perkahwinan bawah umur. Akan tetapi apabila sudah berlaku perkahwinan bawah umur itu, kita tidak boleh meninggalkan ianya semata-mata dan mengambil fahaman barat itu untuk dijadikan satu asas bagi saya lah. Sebab um, kalau kita lihat Rasulullah SAW sendiri pun, dalam satu hadis ya riwayat muslim bagaimana Rasulullah itu sangat hebat ada seorang wanita yang berzina ini datang kepadanya dia kata ya Rasulullah aku sudah hamil kalau sudah hamil maka ya Rasulullah aku sudah berzina dan maka sekarang aku sudah hamil ha dia kata begitu maka hukumlah aku hukumlah aku ya Rasulullah rejamlah aku Rasulullah kata balik dah dulu wahai wahai wanita balik dulu panggil uh, panggil wali mu ke sini saya nak jumpa dengan wali nak jumpa wali lah wali kepada perempuan itu maka Rasulullah pun uh, menasihatkan wali itu untuk menjaga wanita tersebut jaga wanita yang telah uh, berzina ini tadi yang telah terlanjur ini tadi jaga baik-baik sehingga habis Sembilan bulan, sepuluh hari, kemudian datanglah balik ke sini. Maka apabila datang itu, apabila sudah melahirkan anak, maka kalau ada riwayat lain, ada satu riwayat lain lagi, ditambah lagi. Sehingga wanita itu menyusukan anak itu. Habis menyusu, dua tahun baru balik jumpa kepada Rasulullah. Di situ, lepas itu baru Rasulullah... Me memberi hukuman merejam wanita tersebut dan belum habis lagi di situ walaupun wanita itu tadi sudah kita katakan melakukan dosa berzina dan sebagainya tetapi wanita itu bertaubat maka apa yang Rasulullah buat adalah selepas direjam dan selepas itu Rasulullah turut solat jenazah ke atas jenazah wanita tadi. Saya nak umatannya. Okay, ah okay. saya nak umatannya. Datuk Kenapa solat jenazah sedangkan wanita ini telah melakukan apa maksiat, maksiat yang besar? Tapi uh, saya solat uh, aku solat jenazah perempuan ini uh, sa, sa, apa uh, Rasulullah kata saya nak tanya kalau ada di Madinah ini uh, perempuan seperti perempuan ini uh, perempuan seperti perempuan ini beritahu kepada aku. Maka terdiamlah Sayyidina Umar. Begitu sekali sebab itu okay. saya ingatlah panel eh. Okay. Ya. Kita memikirkan how ya lebih banyak memikirkan how lah ya okey okay. terima kasih a uh, Datuk nak panggil eh okey okey selah mencelah ya Sela. ya yeah, yeah. um, boleh kita beralih pada you know keadaan semasa hmm. ya yeah? uh, dan memikirkan sama ada wanita Islam Malaysia ini kebelakangan kalau dibandingkan dengan wanita kaum-kaum lain mm. kita dah mengakui bahawa Islam itu agama yang termulia yang terindah mm. wanita dalam Islam dilihat sebagai insan yang termulia mm. tetapi dari segi pragmatik dari segi keduniaan ya dalam mm. masa kat Malaysia ni adakah kemuliaan dan sebagainya ini meletakkan wanita Islam pada tahap yang lebih tinggi daripada wanita kaum-kaum lain. Hmm. Nah, saya tak tahu saya boleh like cadangkan satu dua perkara yeah. termasuk diskriminasi dan tidak ketidakbebasan wanita muslim ya yang menghindar Per pembangunan dan perkembangan kerja dia, misalnya suami tak pagi, pergi pergi luar, luar outstation, ya kena duduk rumah jaga anak tak ada pembantu rumah. Pandangan wanita mungkin lagi meng meng, meng what meng, menghindar atau apa yang saya nak gunakan mengokong bolehkah mengkongkong apa dia bolehlah mengelak <laughs> mengapa meng sudah menghindar hak kaki okay. ya. Yeah. So yeah. adakah segala pedoman Islam dan ajar Islam ni masih me, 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 apa, mengawal wanita Islam tu daripada maju ke depan. Hmm hmm hmm. Itu saya rasa perlu pada satu forum yang panjang Datuk eh. Nanti kita cuba a uh, kat sini dulu. Eh? kita cuba test. Tak cuba sekat sini. Ah bagi pendek-pendek ah. Pendek-pendek. ah, ya. bagi ringkas ringkas Ah, ya. boleh? Kalau kalau Cuma saya berusaha. ia bukannya isu agama tu, Datuk. Dia lebih ya. pada budaya. Budaya ha. tadi sebab kita memahami agama tu tadi dalam bentuk yang kita nak faham bukan dalam bentuk yang agama dia yes, kita faham ha. Yeah, ya yeah. ya. Lah Jadi isu-isu sedemikian kan. Macam contoh yeah. kita ambil lah isu kawam, contohnya kan ya eh? yang yang selalu disalahgunakan. Uh, suami kata oh saya boleh pukul isteri saya sebab Quran kata uh, apa namanya Uh, suami boleh pukul isteri kan contoh kan yeah, yeah. Uh, yeah. Lepas tu macam Isu mengongkong tadi Yang datuk sebut tu memang ada timbul dalam Masyarakat kita. Tapi mm. apa sebenarnya Yang kita faham tentang konsep kawam tu Dalam Islam. Yeah, Bukankah yeah. suami Isteri sepatutnya sokong menyokong Antara satu sama lain kan. Dan saya mm. pernah ingat Ada satu tafsir yang mengatakan Bahawa kalau isteri tu seorang yang Sangat berpotensi datuk sebenarnya kan. kan huh? Maknanya Suami tu Uh, mestilah bertanggungjawab untuk memastikan bahawa isteri itu mendapat tempat men, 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 apa dapat digilap uh, dia punya apa dia punya kelebihan uh, potensi kelebihan potensi dia tu tadi dia saya rasa yeah. iyanya kita ni sebenarnya lebih sebab tu kita selalu disebut oleh barat sebagai patriarchal society kan uh, jadi kita tak keluar daripada kepopulan yeah. tadi disebabkan yeah. kerana kepahaman tadi. Sebab tu sebenarnya balik kepada apa yang telah kita sebut daripada awal tadi Ustaz Zafu sebut tadi. Pasal okay. isu interpretasi eh, uh -huh. Islam tu sendiri. Saya rasa cukup jaw betul jawapan tu lah Datuk eh? untuk yang Prof Najibah bagi itu, Kalau saya bagi lagi, lagi panjang <laughs> lagi ada satu soalan yang saya nak tanya. Saya takut terlepas soalan ni dah saya saya abaikan satu dua soalan lain eh. Saya nak, nak tanya dari segi konflik antara mereka yang percaya kepada nilai Barat sepenuhnya tentang hak asasi manusia dalam negara kita dan para agamawan yang kita katakan yang yang sifatnya lebih ortodok yang lebih kalau ortodok itu tak betul kok yang lebih konservatif konservatif eh? lah konservatif lah ya. Eh. jadi ortodok tu, Kristian punya okey jadi sejauh mana konflik ini berlaku boleh boleh bagi secara ringkas masing-masing lepas tu saya nak pergi bagaimana kita menyelesaikan konflik ini asas supaya kita dapat menyelesaikan masalah kita dalam negara kita. Ya, yeah, saya Datuk ada timbulkan uh, soal ini atau isu ini dalam uh, you know um, dialog tentang maruah ya membentuk maruah wanita yeah. uh, itu. ada golongan-golongan uh, dan badan-badan yang dynamic uh, wanita Islam seperti sis ya yeah, sisters Islam mm. dan uh, Siti Kasim yang mewakili human rights ya yeah, mm -hmm. uh, dan sebagainya yang uh, ada konflik dengan hmm. mereka dan badan-badan keagamaan seperti JAKIM hmm. you know pejabat mufti dan sebagainya yeah. dan datuk sendiri mencadangkan bahawa mungkin metodologi yang digunakan tu cara uh, membuat engagement tu tak begitu berasaskan sesuatu yang yang bagus uh, prof mahmud mengatakan bahawa lelaki ni macam ribut dia kata Mm hmm macam bayu mm -hmm. jadi kalau bayu nak bertentangan dengan ribut bayu mesti menggunakan cara-cara yang lembut yang halus supaya melembutkan sihat hati si ribut ni ya yeah. yeah. mm -hmm. jadi mungkin wanita-wanita yang mewakili badan-badan dinamik -badan, uh, seperti ini yang banyak dipengaruhi oleh pemikiran uh, pemikiran Islam di you know di negara-negara luar seperti Tunisia mm. dan sebagainya ya. Yeah. Mm -mm. uh, mungkin you know cara mereka membuat engagement tu tak begitu selesa yang dirasakan oleh orang jakim dan sebagainya. Tapi mereka mengadu kepada saya pula, mm -mm. oh orang jakim ni memang prejudice dia kata. Mm. Dia tengok kita wanita datang, dia dah mula dah you know pandang rendah kepada kita. Betul ke nah. Datuk? Ha? Lelaki Islam pandang rendah kepada wanita Islam. Saya tak boleh jawab lah Datuk soalan <laughs> tu di sini. <laughs> Sebagai macam badan lah. Yalah, yalah. Secara individu, secara individu tu saya tahulah lain orang lain cara dia. Tetapi kalau badan keagamaan misalnya, ada pandang mm -hmm. macam rombongan wanita ni sebagai satu rombongan yang, you know, like remeh-temeh mm -hmm. tak harus dilayan dengan begitu baik. Ah, mm -hmm. saya rasa ada lah prejudice tu. Kena tanya Datuk Aziah sebab dia banyak billy <laughs> okay. dengan orang tu. Alright. Yawon mana tu Aziah. Sebenarnya Datuk konflik tu memang akan ada ya bagi mereka the the one extreme to another ya dan kumpulan ekstrem ni memang wujud dalam semua masyarakat pun ada dan kita tak terkecuali dan bagi saya ialah untuk mengimbangkan keekstremisme mereka ini antara yang agamawan dengan kumpulan yang human right uh, kumpulan human right cuma hmm. yang kadang-kadang uh, ialah uh, bagi saya sebab uh, kumpulan hak asasi manusia ni dia boleh Islam dan bukan Islam bila dia bercampur dengan yang bukan Islam di situlah akan timbul isu bahawa oh Islam ada values-values tertentu yang menyebabkan orang bukan Islam boleh cakap tapi Islam tak tak hmm. boleh sepatutnya mempunyai pandangan sedemikian. So itu perkara pertama. Yang kedua saya rasa tidak dapat dinafikan uh, Sekarang itu, itu masyarakat kita Datuk kita masyarakat patriarkal masyarakat yang memangnya daripada dulu Daripada anak-anak perempuan tak dihantar ke sekolah baru boleh dihantar ke sekolah dan sebagainya Daripada wanita hanya duduk di rumah, kahwin, masak, masuk Dan kemudian dijaga anak, besarkan anak kepada wanita berkerjaya Kita dah melalui proses itu Hari ini wanita Malaysia menghadapi masalah di tempat kerja Misalnya kerja hmm. seksual, diskriminasi, nak naik angkat itu memang banyak berlaku Dan dari segi itu juga Ada juga kumpulan kumpulan Agamawan bagi saya yang Majoritinya lelaki Saya duduk di Majlis Agama Islam Negeri Sembilan, saya wanita pertama Yang dilantik ke Majlis Agama Islam Negeri Sembilan dan Sebelum datangnya penasihat undang Baru ni seorang perempuan Saya seorang wanita hmm. dalam kumpulan lelaki dan masa saya menjadi timbalan naik Chancellor pun saya masa tu so uh, kan? saya seorang saja perempuan uh, bila pendaftar pencen uh, saya akhirnya menjadi the only woman dalam kumpulan um, tertinggi pengurusan tertinggi jadi biasa melalui proses um, dengan kaum laki-laki dan hmm. ada masanya kita mungkin secara tidak perasan Uh, ada masanya mereka menyatakan sesuatu yang memangnya sangat mendiskriminasi wanita dan uh, tidak mahu mengambil pandangan itu kerana datang oh, gitu deh. Jadi saya rasa kalau kalau kumpulan agamawan lagi lah uh, mungkin saya bukan saya bukan datang dari agama saya datang dari bina undang Tapi perspektif saya saya bi memang biasa membuat penyelidikan perbandingan okay. dan memberi pandangan-pandangan. Okay. Jadi tidak tidak terkecuali Malaysia ada kekai Sebab itulah kita berusaha sedaya upaya untuk memastikan kita nak kikis buang all this negative pandangan-pandangan negatif terhadap wanita. Islam yang berkerjaya dan mampu hmm. memberi pandangan yang duduk di di membuat dasar dan sebagainya sepatutnya mereka diberi peluang yang lebih baik okay. dan okay. saya berharap boleh kalau sama ada di kabinet ke di parlimen ke dimas 50-50 sebab kita pun sama banyak lelaki dan perempuan so yeah. bagi saya itu sepatutnya berlaku di Malaysia saya belum daripada orang lain ulaslah saya takut datuk alimah kecil hati dengan saya sebab dia tanya saya tak jawab saya sampai sekarang ni saya yeah. takut lagi nak jemput orang macam saudari Siti Kasim. Takut lagi nak jemput orang macam ni. Ha, tapi saya berani jemput orang lain ha, macam datuk sendiri ataupun belum-belum ni pun siapa-siapa jemput. Begitu juga saya tak berani jemput sesetengah daripada para ulama kita. Jadi mungkin ah ha, di situlah konflik yang kuat mungkin eh kalau kalau kita apa tu uh, ada nak tambah orang lain lagi tentang soalan datuk tadi konflik itu mm, -mm. Saya share sikit saya banyak cakaplah tapi ada pengalaman tersendirilah untuk uh, lah. ya um, yeah. pernah berlaku macam contohnya um, saya ada buat kajian eh tentang pelantikan hakim wanita contohnya eh, di mahkamah syariah kita tengok ada ada discrepancies ya antara macam mana wanita dilantik secara apa nama ni ramai ya kan? di mahkamah sivil tak ada masalah kan ya? Ramai ramai mm -hmm. ahli mm. wanita tapi di mahkamah syariah kita berkira-kira pula kan, nak lantik <laughs> dan dan saya pernah dijemput di satu di tak bulan bagaimana ya sebab yeah. kenapa di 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 di, di Malaysia lah maknanya di negeri tu ada fatwa mengatakan tak boleh lantik hakim -hak wanita ya jadi kita buat dialog lah memang saya saya setuju apa datuk alimah sebut tadi sebenarnya engagement tu tadi ya macam mana kita berdialog dan berkomunikasi supaya isu-isu ni dapat di diselesaikan dan alhamdulillah bila kita bentangkan macam contohnya termasuk tadilah bila ya Prof Aziah sebut tentang apa betul ke apa, wanita ni lemah akal dan sebagainya sebab semua hmm. tu hmm. But ada hadis-hadis, tapi hadis itu sebenarnya out of context. Ya, maknanya dipahami out of context. Sebenarnya konteks hadis itu bukan macam itu. Eh? Ya. Yeah, yeah, <laughs> yeah. macam itu. Mm. tapi dipahami oleh uh, mungkin di kalangan agama orang kita pun sama. Ya. Eh? Termasuklah isu-isu berkaitan dengan umur kanak-kanak dan sebagainya. Ya, agama orang yang baca Old Testament. Ya. Yeah. Jadi Alhamdulillah disebabkan kerana engagement itu tadi, jadi bertukar uh, pandangan itu sebab kerana pada masa itu calon-calon yang layak untuk di apa dilantik menjadi hakim wanita di negeri itu adalah orang perempuan ya uh, maknanya um, katalah uh, maknanya uh, dia perlukan katalah 8 orang tu 8 orang tu semua perempuan jadi hmm. saya rasa itu satu diskriminasi lah kalau tidak sedangkan isu-isu yeah. yang kita nak uh, apa nak dilantik ni adalah berkait dengan perkara yang woman pun boleh decide bukannya Bukannya mm, mm, mm mesti ada isu gender kat situ kan Jadi mm. itu, satu pengalaman lah saya rasa pernah yeah. saya, saya, dengan seorang menteri agama kita yang bekas murid saya lah dia janji lah nak lantik apa tu timbalan mufti wilayah persekutuan bawah wanita dia tak lantik juga akhir dia, ter, dia akhir dia kata terlekat di saya pun tak faham lah ha? Nah, biarlah dulu sekarang tu. Ada ada Dr. Syarifah nak bagi pendek-pendek boleh lah. Satu dua perkataan nak, nak, nak ulas eh. Okey uh, Datuk, uh, saya pun nak nak apa nak tambah juga yang Prof Najibah sebut tadi. Memang saya pun ada buat satu kajian juga Prof eh tak nak sebutlah negeri mana ya. Kita tak berani hmm. sebut negeri. Uh, uh, satu kajian tentang apa uh, kelewatan kes mahkamah syariah. Uh, dan lepas saya buat kajian itu saya terus jumpa hakim di kawasan itu saya kata uh, okey uh, ni uh, adalah data yang saya dapat daripada 5 tahun uh, untuk kes 5 tahun di mahkamah syariah uh, di, di negeri itulah hmm. sebab uh, di situ berlakunya Ketelewatan, kenapa salah satu, satu sebabnya hakim uh, hakim tak ada hakim cuti dan sebagainya hakim tu maknanya kata kata di situ uh, kekurangan tenagalah ya uh, hmm. kekurangan hakimlah jadi kita saya sebut di situ uh, kenapa tak lantik apa uh, hakim wanita untuk bantu uh, hmm. apa kes-kes yang berkaitan dengan wanita. Hmm. Uh, Masa dijawab macam nilah. Uh, uh, Yalah susah nak lantik hakim wanita ni tapi saya buat diam je Datuk. Alhamdulillah sekarang saya lihat ada lantikan hakim wanita tu di tempat tersebut. Maknanya hmm saya apa yang saya saya faham dari pada kejadian ini eh kes-kes sebegini adalah yang pentingnya adalah research. Penyelidikan, penyelidikan tu penting. Penyelidikan hmm. dengan orang-orang hmm. yang berautoriti kalau ada kita bawa data-data itu kepada pihak berwajib mungkin okay. mereka boleh membantulah ya. Okey. itu pendekatan MDN tu. Pendekatan kita mana kita dok kritik dalam sok khabar, kita pergi jumpa. Kita pergi buat kunjungan hormat. Tapi kadang-kadang dia janji dia tak, dia apa juga Okey. Macam mana kita nak selesaikan? Ini soalan terakhir ni. Kita nak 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 kesimpulan. Macam mana kita nak cuba selesaikan konflik ini supaya masyarakat kita ni kita dah merdeka lama dah kan. Jadi kalau masih ada lagi tentang dalam wanita dengan lelaki masih ada ulama dengan ulama wanita dengan wanita pun ada juga macam mana kita nak selesaikan supaya masyarakat sejahtera kita dapat dilaksanakan. Orang macam saya ni, biar senang boleh telefon ke Siti Qasim, datang Siti, kita forum, ha, misal macam tu. Ataupun orang macam Datuk Halimah ni, boleh telefon ke orang jakim datang mari kita forum, suka-suka. Ha, Jadi macam mana kita nak wujudkan masyarakat macam tu um interpersonal uh, skills mhm mm ya yeah. uh, dan engagement tu memang penting ya yeah. dan kadang-kadang ada orang yang mempunyai lebih kemahiran dalam melakukan interpersonal engagement dan sebagainya so mm -hmm. dalam kumpulan kita tu kita lihatlah ya yeah, personality yang mana mungkin uh, you know ada soft skills sekarang dipanggil mm -hmm. soft skills you know yeah. Yeah. berinteraksi dan sebagainya mm -hmm. dengan cara yang baik ya yeah. tak ini yeah. lembut ya yeah? yeah, yeah, yeah. dengan cara yang tegas untuk membuat decision keputusan dan sebagainya kalau lembut sangat tu dah lain pula mm. mengurat, urat, mengurat, mengurat. Kalau <laughs> <laughs> melayu itu mengurat. Yeah. Maka, sama, sama lain kalau berinteraksi, selalu mengurat saya tengok hmm. di shell station ya kalau Cina yang uh, jadi pump attendant tu dia hmm. melakukan kerjanya dengan uh, disiplin ya hmm. tapi kalau apa wanita Melayu dan lelaki ini, dia suka usik-mengusik tahu oh oh, oh, oh. adat Melayu adat hmm. Melayu suka usik-mengusik ya yeah, yeah. ya saya sebut tadi kita cari di antara kita ni orang yang boleh ke depan mm -hmm. tapi, Orang itu mesti mempunyai ilmu yang tinggi dan seperti Dr Sharifah kata ni tadi research bukan mm -hmm. semua oranglah buat research Dr Sharifah ya, mungkin uh, Dr Sharifah ada facility untuk membuat research mm -hmm. tapi mm -hmm. semua berpengetahuan uh, secara membaca secara berinteraksi dengan orang luar dan sebagainya jadi kalau ada macam satu dua dalam satu kumpulan mikro tiga dibawa yeah. ke depan untuk menjalin silaturahim. Bagus. Okey, okey, bagus. Siapa dia nak tambah lagi? Saya sedua-dua -dua kena tambah ilmu itu. Dan yeah. saya rasa Datuk eh, Menteri Dakwah Negara boleh menjadi penyambung atau pengantara kepada kedua-dua kumpulan ini sebab bagi saya kalau kedua-duanya jahil ilmu terak antara satu sama lain dan yeah. sentiasa merasa syak wasangka kita tak akan ada hujungnya. Bagi saya ialah ada keperluan kita memberi pendidikan daripada awal juga perbandingan ini maknanya yang barat pun ada yang Islam pun ada mesti ada. Yeah. Dan kita sendiri sebagai orang Islam bagi saya pentingnya kita memperkukuhkan didikan agama anak kita sebab kita tak nak kalau anak kita pendidikan agamanya kukuh, dia tak akan Pergi ke melilau ke mana-mana uh, dan itu perkara yang sangat penting dari segi bila kita cuba memperkenalkan konsep-konsep barat ini kepada uh, masyarakat kita. Jadi yang uh, bagi saya uh, kumpulan seperti Majlis Adat Negara uh, mungkin uh, even Suhakam saya rasa boleh me cuba menyatukan tetapi kadang-kadang kesatnya -kadang, yeah. Suhakam terlalu bias kepada perkara-perkara yang barat. Uh, ini mesti Suhakamnya kerja. Bagi saya ini perlu di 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 apa dia, dihapuskan dan kita mesti boleh bekerjasama untuk kebaikan umat dan apa si masyarakat manusia di Malaysia. Itu pandangan saya lah Eh, saya pergi Suhakam sekali bawa orang UPSI nak tubuhkan pengajian hak asasi manusia di UPSI. Dia tentang oleh UPSI. Itu cerita sajalah tu, ha. Maka dia kata boleh merosakkan image, opsi dan sebagainya. Jadi saya pun okey lah. Jadi ada tambahan lagi? Uh, okey Datuk, saya nak tambah sikit lah. Saya yeah. tarik juga lah eh, dengan apa uh, yang disebut oleh Datuk Halimah, Datuk uh, sendiri dan juga Datuk Azia. Apa yang penting sebenarnya uh, adalah kita cari. Kita kena cari satu titik persamaan itu. Di mana titik persamaan itu kita cari. Jangan mm. kita cari perbezaan. Kalau kita mencari perbezaan itu, maka kita akan berbeza lah. Maknanya kita yeah, cari yeah. satu titik kesamaan itu. Mm. Contohnya mm. tadi mungkin MDN, macam-macam yang Puan Aziah sebut tadi lah. MDN dan juga semua. So tanya, tanya Puan Azia lah, dia ahli wanita. Ah, ataupun mana-mana ni lah eh. Badan-badan ah, apa? Mm. Badan -badan wanita yang NGO tak kira lah. Puan Najimah bersama. Ah, duduk satu, ah, kalau kami di Sarawak ni, ah, Prof Datuk, kami lebih ah, sinonim dengan perkim pertubuhan kebajikan oh. ke, uh, itu yang yang apa uh, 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 yang yang kita kata glamour di Sarawak ni lah Ya. Saya pergi jumpa dengan uh, Tun Taib Mamuk dia kata uh, Mdm tak payah masuk Sarawak lah. Orang Sarawak dah okey. Oh ya ke Datuk? Hmm. Oh, okey. Uh, itu itu pandangan saya lah Datuk. Mungkin. Ya, yeah, Ha, yeah. uh, yelah, kita cari satu ni mungkin di bawah satu apa? Di bawah 2, 3, 4 NGO dan dipayung oleh satu, dua, tiga itu Dan mm -hmm. kemudian mungkin, uh, yelah Cikgu mungkin uh, boleh membantu untuk membantu wanita-wanita kita kitalah eh. Orang-orang mm -hmm. kuat seperti datuk sendiri Dan juga panel-panel yang lain saya rasa boleh dibawa lah ya yeah, InsyaAllah mm -hmm. uh, pada masa akan datang yeah. Okay, di Sarawak tu nanti kita pergi jawab datuk Abang datuk Abang Joe tu dengan saya lah, ma Oh boleh rasa nah, uh. Okey, uh, ada lagi yang nak tambah ni. Persoalan tentang konflik ini. Saya rasa dah tadi lah, cuma okay. saya rasa mungkin kita tambah sikit lagi lah tentang bagaimana kita nak membuang tadi itu uh. uh, kita kata berjurang, Branding. jurang cara berfikir itu tadi. <laughs> uh -huh. uh, jurang uh, cara berfikir antara apa nama ni um, orang yang uh, kita kata sebagai kita kata agamawan tadi dan juga um, nak, nak memperkenalkan ataupun nak membawa nilai-nilai uh, yang, yang lebih kita kata apa yang lebih moden ataupun yang lebih uh, yang lebih sesuai itu tadi susah-susah so, ya. satu perkara yang bukan mudahlah sebab saya terlibat dalam jawatankuasa teknikal, kita membincangkan tentang apa nama ni pindaan undang-undang sebagainya. Kita, kita rasa itu satu perkara yang susah eh, dalam konteks Malaysia hmm. ni. Eh. Cuma saya setuju tadi dalam konteks ini kita kena ada data tadi. Eh. Data, research dan sebagainya tadi yang boleh merubah perspektif berfikir itu tadi. Dan ia akan memanggil masa, mem, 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 masa lah eh. disebabkan kerana ia melibatkan bila kita kata apa budaya tadi kan eh? jadi budaya ya, ni ya. bukan satu benda yang mudah untuk kita buanglah dia ya, memerlukan ya. kepada anjakan paradigma juga eh dalam ya, nak ya. mendidik supaya kita lebih terbuka untuk menerima perbezaan ya. pandangan eh dalam masyarakat kita sebagaimana ya. yang saya rasa dalam konteks barat ini lebih lebih mudah diamalkan ya ya okey terima kasih semua saya rasa itulah tuan-tuan dan puan-puan perbincangan kita Uh, kalau kita lanjutkan lagi perbincangan pun kita tidak akan sampai kepada titik hitam putih dalam penyelesaian. Jadi kita mengharap masyarakat kita akan beransur lebih baik sama ada uh, dalam hak wanita, sama ada dalam perkara-perkara yang lain ya. Jadi perbincangan kita akan kita terus sambung dan uh, akan kita lebatkan banyak lagi pihak yang sanggup berbincang dan sebagainya dan kita jadikan ini sebagai satu forum selain daripada kita sebenarnya MDN tu duduk, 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 sakit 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 kepala dengan orang politik yang duduk kelahi tu jadi biarlah kita kita selesai itu di dalam aspek yang lain jadi ya kita simpul pendek-pendek seorang ha? Eh? kita simpulkan Dr. Syarifah dulu satu satu minit dua minit ha? Eh? Uh, simpulan saya uh, apa adalah uh, be open mind lah ya uh, open minded dalam apa-apa perkara sekalipun yang penting adalah kerjasama kerjasama semua pihak okay. hmm. okey Prof Najib ah saya saya rasa tadi uh, rasa dah simpul dah tadi sebenarnya <laughs> tapi saya rasa dalam konteks ni maknanya uh, apa tadi simpul soalan konflik tu Oh konflik tadi mm -hmm. ya. uh, saya, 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 saya rasa dalam konteks ni maknanya kita kena tingkatkan lagi kefahaman ya, tentang apa yang kita maksudkan dengan uh, asasi, apa kita dengan terma-terma yang selalu kita confuse ya. uh, mm -hmm. jadi saya rasa uh, balik semula pada konteks uh, apa nama ni kerjasama berusaha ke arah meningkatkan ilmu pengetahuan dan dan apa kata mewujudkan menyuburkan ya mm -hmm. uh, rasa toleransi yang tinggi ya uh, di antara kita masyarakat Islam kita sebagai orang Islam kita dengan orang bukan Islam dan uh, supaya kita menjadi satu ummah supaya tak ada lagi rasa apa prejudice ya uh, rasa apa nama ni judgmental yeah. rasa banyak budaya-budaya yang terlalu melekat dalam masyarakat hmm, hmm, hmm. Melayu Islam di negara kita lah. Iya, yeah. Okey, terima kasih, Prahazia. Um, Saya, saya pula merasakan bahawa kita ni um, satu berhenti melabel <laughs> Kalau boleh kita hmm. berhenti melabel orang kita akan hidup lebih aman. Dan kemudiannya hmm. kalau kita uh, tak ada ilmu kita belajar. Dan hmm. kalau kita ada ilmu kita mengajar dan itu boleh bagi saya memudahkan dan masyarakat tidak jadi keliru dan yang tugas utama kita ialah memastikan masyarakat tak keliru, anak-anak tak keliru dan supaya kita boleh mendapat satu pandangan yang jelas dan itu saya rasa ada juga sangkut pautnya dengan politik dan yeah. perlu ada kekuatan politik itu untuk mengubah karya kita ini supaya kita berhenti berbalah dan melihat mengambil perkara yang baik dan meneruskan perjuangan kita dari segi mempertahankan hak wanita di Malaysia. Okey, terima kasih Datuk Datuk Alimah. Uh, saya rasa bahawa kesaksamaan ya yeah, uh, uh, yang mutlak tidak akan tercapai di mana mm -hmm. pun sebab manusia di you know di create ya yeah, uh, secara tidak sama. Jadi sama ada di antara gender atau di antara kaum-kaum bangsa, bangsa dan sebagainya. Tapi ini tidak bermakna kita tidak memaju ke depan dan berdialog macam ini. Saya rasa berdialog macam ni adalah cara yang terbaik untuk memahami antara satu sama lain apa masalah-masalah isu-isu yang masing-masing you know terlibat. Atau memikirkan dan you know bila kita berbincang macam ni terdapatlah idea-idea yang baru untuk maju ke depan. Terima kasih. Yeah. Okay, terima kasih Datuk. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, itulah perbincangan kita pada petang ini dan saya merasa cukup bertuah kerana banyak saya belajar eh, daripada perbincangan ini sebagai seorang moderator saya kena dengar, saya kena faham dan insya-Allah kita cuba tingkatkan lagi kita punya program dan saya dengan ini mengucapkan terima kasih kepada semua panel kita pada hari ini dan begitu juga kepada tuan-tuan yang sabar apa tu menonton perbincangan kita Dua jam itu suatu masa yang yang panjang dan dengan itu saya tamatkan perbincangan kita ini dengan ucapan wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.